Ini adalah Surface Go 2 daripada Microsoft. Ianya adalah sebuah moden laptop. Di mana sekarang kalau kita lihat ianya adalah sebuah laptop. Tetapi jika kita mencabut tab cover ini, ia boleh bertindak sebagai sebuah tablet. Yang mana skrin ini berukuran 10.5 inci. Surface Go 2 dibekalkan dengan Surface Pen yang boleh kita lekatkan di sisi skrin yang mana ianya tidak akan jatuh kerana mempunyai magnet dan juga surface mouse yang sangat menarik. Surface Go 2 ianya sangat nipis, kecil dan ringan. Mari saya tunjukkan apakah yang menarik yang boleh kita terokai dalam penggunaan Microsoft Surface Go 2. Hi, Assalamualaikum. I'm Shakira, a mathematics lecturer at Pearlis Matriculation College. So, for this video, I'll talk about the journey of my surface and I. Do you love my surface because it's two in one as a laptop and tablet. Okay, so for tablet, we just take out the keyboard. All right, number two, because it's Windows. When in form of laptop or tablet, inside is Windows. Windows is very suitable for us as a teacher or for any professional. So my third reason uh, why I love my Surface so much because it takes only five seconds to on and shut down my Surface. My fourth reason because this. This is called a Surface Frame. Usually, I really love to use Microsoft Whiteboard. Why? Because it's unlimited space. Okay, as a mathematics teacher, I can move to the left, move to the right. Okay, so let's talk about my last reason why I love my Surface for this video. I can make a lot of PDFs videos. For me to record slide from PowerPoint, I will choose to use record slideshow. Now you will go to your current slide. As you can see here, if you want to start your recording, just press record. And let's see the buttons at the bottom. You have the laser pointer, your pen, your highlight, and also the color. And what's interesting here, you can put your camera or video during your recording. My second option for me to record the materials outside of PowerPoint, I will choose to use insert screen recording. finish my recording, the videos automatically will go to my slides on PowerPoint and I can save this as a video. Thank you, Microsoft Surface. <coughs> okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua yang menonton. Pada malam ini dan selamat malam. Saya ucapkan hai semua. Okey, jadi terima kasih kepada semua yang memberikan ruang pada malam ini dan meluangkan masa di hadapan komputer, di hadapan laptop, di hadapan telefon anda, di hadapan gadget kita dan pada malam ini untuk mendengarkan berkenaan dengan majlis perasmian bersama dengan kita untuk majlis perasmian webinar modern classroom experience. Wow, kita sebenarnya um, ada sepuluh ya. Kita sebenarnya ada sepuluh kali kita punya siaran secara langsung yang kita bawakan kepada anda dan malam ini adalah malam yang istimewa kerana kita nak buat perasmian pada malam ini untuk webinar yang kita nak bawakan dan 10 lagi kelas selepas ini kita akan bersama dengan guru-guru dan juga panel-panel yang kita bawakan khas kepada anda nak menceritakan pengalaman modern classroom mereka semoga boleh dijadikan sebagai inspirasi yang baik kepada penonton-penonton dan khususnya guru-guru semua malam ini kita bawakan satu Malaysia guru-guru menyaksikan kita pada malam ini. Baik. Um, jadi saya rasa eloklah untuk sama-sama kita buka kita punya majlis pada malam ini dengan bacaan doa. Jom sama-sama menadah tangan bersama dengan saya kita bacakan doa pembukaan untuk malam ini. Baik. Al-Fatihah اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نستودعك أرياننا وإيماننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمانك وجوارك وعيازك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وزعين وزبغ وشر كل زي شر إنك على كل شيء قدير اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحقعنا بتقوى والاستقامة وعزنا من مجبات الندامة في هل ومل إنك سميع الدعاء واغفر لنا وارحمنا ووالدنا وإخونا وآخوانا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا ولمن كان حقا علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين Ya Allah, jadikan pertemuan kami pada malam ini pertemuan yang baik, perpisahan pada malam ini perpisahan yang baik, diredai lagi diberkati ya Allah. Ya Allah, satukan hati-hati kami, lancarkanlah program majlis perasmian webinar Modern Classroom Experience pada malam ini ya Allah. Lancarkanlah ya Allah, mudahkanlah urusan, bantulah kami untuk memberikan manfaat kepada semua yang berada di sini dan seluruhnya akan kami mengajar kepada anak-anak murid kami di sekolah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana tawakina azaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabaraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Selesai bacaan doa sebentar tadi dan uh, tak dilupakan eh kepada penonton-penonton semua yang menyaksikan kita pada malam ini jom sama-sama kita share di Facebook anda dan boleh juga lihat di YouTube channel kita untuk sama-sama kita saksikan berikan manfaat kepada semua kita ajak kawan-kawan kita masuk dalam majlis pelancaran ini dan sudah pastinya ada hadiah cabutan bertuah yang menarik menanti anda. Ya yeah, betul, nanti ada hadiah cabutan bertuah untuk 10 pemenang yang istimewa. Saya akan sebutkan namanya di hujung kita punya majlis perasmian pada malam ini. Tapi mesti ada penonton-penonton yang tertanya-tanya, terfikir-fikir kata eh, macam mana pula nama saya nak kena sebut untuk cabutan bertuah? Saya tak bagi nama pun. Ah, ha, ini yang kita nak kongsi. Jadi, nanti sebentar lagi ya, kita akan bagi link. Ha, kita akan bagi link. Kita akan bagi link pautan kepada penonton-penonton semua dan boleh tekan isi detail-detail anda di dalam link tersebut, di dalam form link tersebut, anda boleh isi detail dalam tu, lepas tu submit kita akan bacakan 10 nama anda sebentar lagi dan mungkin ada di antara kita juga yang bertanya berkenaan dengan SPL KPM kalau anda isi form itu nanti kita akan berikan kepada anda jangan risau semuanya diatur dengan baik dan sudah pastinya penonton-penonton semua yang masuk di dalam live kita pada malam ini boleh tulis nama dan asal daripada mana anda sekolah mana mengajar kalau anda sebagai seorang guru tulis contoh nama saya Dai Azrin saya sekolah menengah kebangsaan uh, dot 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 uh, tulis nama dan sekolah mana kita mengajar dan kalau uh, mungkin uh, daripada rakan-rakan kita di Facebook ataupun di YouTube yang menyaksikan kalau bukan seorang guru boleh tulis nama dan juga berasal daripada mana tulis saya hadir menyaksikan modern classroom majlis perasmian webinar pada malam ini. Sidang penonton. Malam ini kita bawakan dua panel kepada anda semua untuk sama-sama kita memberikan uh, sedikit info-info uh, tentang uh, uh, bagaimana modern classroom yang baik ini dan siapakah yang kita bawakan kepada anda. Baik saya akan bacakan. Yang pertama pada malam ini kita bersama dengan um, sekejap ya. Um, hilang pula saya punya ni. Um, sekejap saya buka ni. Yang pertama, kita akan bersama dengan yang berusaha Dr. Ahmad Rafi bin Cik Kasim selaku timbalan ketua pengarah pelajar pendidikan Malaysia sektor pembangunan profesionalisme keguruan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM yang mana lulusan sarjana muda sains pendidikan biologi dari Universiti Malaya sarjana muda pengurusan sains pengurusan dari UUM dan PhD dari University of Missouri Columbia Amerika syarikat dalam bidang information science and learning technology wow telah memegang pelbagai, pelbagai jawatan ting dalam KPM sepanjang 28 tahun berkhidmat antaranya pengarah cawangan di Institut Aminuddin Baki, Genting Highland, pengarah bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan dan timbalan ketua pengarah pendidikan Malaysia sektor operasi sekolah. Ini panel yang pertama kita akan bawakan kepada malam ini. Sebelum saya beritahu siapa yang kedua kita bawakan pada malam ini, jadi nampak dekat bawah tu, dekat bawah tu, bawah tangan saya tu, dah ada link untuk cabutan bertuah dan juga isi form itu kita akan sebut nama anda jika anda pemenang bertuah pada malam ini. Jangan risau, dah saya kata tadi ada 10 slot, maka 10 10 slot kita akan berikan hadiah kepada anda. Baik. Dan kita juga bersama dengan panel kita yang kedua kita bawakan kepada anda malam ini, yakni siapa dia? Dari Microsoft Malaysia. Kita bawakan ya Puan Um, Nur Syahida Zainal Abidin Atau lebih dikenali sebagai Puan Kak Syida Adalah pengarah pendidikan uh, Di Microsoft Malaysia Beliau bertanggungjawab menguruskan bahagian Pendidikan di Microsoft Malaysia Dengan tumpuan utama Sekolah K12 Dan pendidikan tinggi Dan mempunyai pasukan Yang dinamik yang menyokong Beliau untuk mengukuhkan Hubungan strategik dengan sektor pendidikan beliau sangat Passionate, beliau sangat passionate untuk memacu pen, pembelajaran digital melalui senario pengajaran dan pembelajaran dengan memanfaatkan rangka kerja transformasi pendidikan education transformation framework. Ah, dah berkelulusan ijazah sarjana muda dalam hubungan antarabangsa dan pengajian politik dalam uh, dari University of uh, Wisconsin Madison Amerika Syarikat pada 1992. Kak Shida memulakan kerjaya di Sapura IT dan kemudian Ho uh packet HP sebelum menyertai Microsoft Malaysia pada tahun 2004. Oh, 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 tu dia. Malam ni kita bawakan dua panel kepada anda untuk kalau uh, ini ya. Saya kena ingatkan juga kepada penonton-penonton yang ingin bertanyakan soalan kepada dua panel yang kita bawakan kepada malam ini ya. Uh, boleh uh, tulis soalan anda di ruangan Uh, chat di uh, Facebook Live ataupun di YouTube kita boleh tulis di situ nanti kita akan bacakan soalan anda kita akan ambil sebanyak mungkin soalan dari penonton-penonton semua. Jadi saya dah kenalkan siapa dua panel yang akan bersama dengan kita pada malam ini, Dr. Rafi dari uh, KPM dan juga uh, kita bawakan Puan Shida daripada Microsoft Malaysia. Jadi jom tanpa membuang masa kita dengar dulu ucapan alu-aluan daripada Puan Shida kita. Dipersilakan dari Microsoft Malaysia. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ah, warahmatullahi. Terima kasih a uh, Dai e. Azrin selaku moderator kita pada malam ini. Uh, yang berusaha uh, Dr. Ahmad Rafi Bin Chek Kasim, uh, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia. Uh, warga DCA dan guru-guru yang dikasihi. Uh, kita bertemu sekali lagi uh, pada malam ini. Uh, This is basically kita punya another webinar uh, yang dibawa khas uh, oleh Microsoft dengan kolaborasi Digital Classroom. So siapa yang mengikuti uh, DCA DC sebelum ni ataupun webinar Digital Classroom sebelum ini uh, mungkin dah pernahlah berjumpa dengan saya. Uh, dan juga rakan-rakan saya yang lain daripada Microsoft. So malam ni kita ada Encik Zul, Zul Hilmi dan juga Puan Fairuz. Uh, okay. Hello Fairuz, Waalaikumsalam. Okay. So there's a there's a message from uh, Fairuz. Okey, um, saya nak mengambil kesempatan ini untuk uh, berkongsilah berkongsi lah mengenai uh, apa yang uh, Dai Dai Azrin mention tadi. Ya, yeah? ada sebut berkenaan dengan rangka kerja transformasi pendidikan. Uh, kalau boleh share slide saya, Dai atau pun uh, Cik Guaman. Sekejap eh, kita kita yeah. minta dari Cik Guaman. Uh, yeah. Hmm. Tak apa, Cikgu Aman sedang uh, menyusun untuk uh, ni okay. slide itu. Okey, mungkin saya teruskan je lah ya. Okey, <laughs> saya boleh, Boleh, sila, sila. Okay, um, so bila kita mention ya, eh, bila kita, nama modern classroom itself tu ya, apa yang timbul di minda kita, kita akan fikirkan pasal peralatan, ya modern. So peralatan kita nampak secara zahir. Uh, tapi di dalam classroom sekarang ni berbeza sebab kita di dalam situasi uh, yang orang kata pandemik, di mana uh, situasi classroom tu uh, tidak dapat seperti macam biasa. So it's basically kita di dalam uh, dalam situasi uh, virtual lah, ya yeah, virtual classroom. So untuk mencapai uh, modern classroom experience ataupun digital mod, ataupun modern digital classroom. Ya, yeah. so di, di dalam Microsoft kami berpandukan uh, dengan apa yang kita panggil ETF ya yeah? Education Transformation Framework Ia dihasilkan oleh uh, uh, dengan kerjasama Microsoft dan juga guru-guru daripada uh, di serata dunia Ya, yeah? so ini adalah orang kata hasil daripada kerjasama Microsoft dan guru-guru untuk guru-guru Ya, yeah? so it is relevant and resonate well with the teachers yeah, with all of the educators around the world so sebab kami uh, mendengar apa yang uh, you know challenges yang guru-guru ataupun para pendidik menghadapi sedang, sedang hadapi dan juga uh, Microsoft daripada segi uh, sebagai technology provider kami sedaya upaya uh, cuba memahami masalah itu dan juga bekerjasama untuk menangani uh, some of the issues ya. So empat pillar yang kita ada dalam education transformation uh, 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 ETF atau education transformation framework. Yang pertama adalah leadership, yang kedua adalah teaching and learning, ketiga adalah student and school success dan keempat adalah intelligent environment. Untuk menghasilkan modern classroom experience uh, adalah sangat perlu untuk uh, melihat empat langkah yang paling-paling uh, penting dan uh, kami rasa ETF ni juga dipakai oleh sekolah-sekolah uh, di dalam Malaysia dan juga luar negara yang ingin uh, orang kata mengubah uh, sekolah mereka ataupun transformkan sekolah mereka menjadi sekolah digital. Yeah, so pertama apa yang perlu dilakukan adalah plan, plan ataupun rancang untuk macam mana nak hala tuju sekolah tu ya? So uh, ia memerlukan orang kata perancangan daripada segi uh, uh, daripada segi um, leadership itself. So number satu yang kena kita buat adalah uh, mungkin kalau sekolah yang sedang melalui transformasi um, uh, yang di Microsoft kita ada program yang dinamakan uh, Showcase School. Ya, yeah. ini adalah asas pertama untuk sekolah-sekolah uh, transform sekolah mereka menjadi uh, Microsoft Showcase School, School. Pertama, uh, you have to elect atau select uh, ataupun form satu group uh, di mana ia adalah menjadi orang kata leadership leadership group itu sendiri untuk merancang. Number dua, langkah kedua adalah strategi. So strategi itu nak kena fikir macam mana uh, content akan di, uh, di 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 deliverkan kepada murid-murid oleh guru. So sekarang situasi kita adalah kita di dalam keadaan pandemik. So everything is virtual. So bermakna uh, yang option kita adalah uh, online, ya. Yeah? So guru-guru mesti dilatih untuk menggunakan teknologi untuk menyalurkan konten kepada murid. Tu strategi yang ketiga strategi yang perlu ada walaupun lebih-lebih lagi ke, ke situasi kita sekarang di mana bila ada online learning memerlukan device. So pilih device yang sangat-sangat orang kata uh, sesuai untuk digunakan oleh guru dan juga murid. Dan bila murid mendapat uh, device ataupun uh, apa uh, peranti mereka mestilah dilatih So guru mungkin tak ada masalah lah uh, untuk melatih diri sendiri, tapi murid mungkin memerlukan latihan yang lebih. Tetapi mungkin guru selaku, uh, selaku orang kata uh, penyelia untuk uh, untuk deliverkan modern classroom ataupun online classroom dia lebihkan kena latihan untuk menggunakan tools ya. Yang keempat juga yang paling penting adalah bila guru dah bersedia dan menyalurkan Uh, apa contents dia melalui online menggunakan teknologi yang bersesuaian bagaimanakah dia nak track ya ataupun uh, apa kita kata uh, uh, nak, nak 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 cuba nak check sama ada berkesan ke tidak ya uh, your approach tu so this is where microsoft ada menghasilkan um, analytics ya so yang boleh digunakan oleh guru untuk Uh, just untuk menguji ataupun track sama ada uh, apa sebarang uh, kalau katalah murid menggunakan Microsoft Teams dan guru memberi assignment melalui Microsoft Teams guru boleh track ya yeah, uh, sama ada murid gunakan ataupun tidak. So all of this is what we call as a partial of modern classroom. Yeah. So assuming that semua orang ada device perlu device sebab sekarang ni uh, online learning tanpa device Memang tak tak jadilah. Disebabkan itu jugalah lah, uh, Ministry of Finance dan juga Ministry of Education (KPM) telah bekerjasama untuk uh, menghasilkan satu program yang dinamakan Cerdik. Program Cerdik ya. Program Cerdik ni adalah dihasilkan, diilhamkan oleh Ministry of Finance berdasarkan uh, mereka melihat. Uh, takut akan murid-murid yang tercicir kerana bila tak dapat mengikuti kelas online sebab tak ada device and i saw actually dalam one of the um apa uh, social media cikgu tanya murid um, kenapa tak join online classes dan murid kata uh, saya tak ada device sebab device yang dia ada adalah smartphone yang digunakan oleh bapa dia untuk uh, apa bapa dia is a rider kan grab rider Ya, yeah, so bila kena siang-siang kena pergi kerja Because waktu siang sajalah boleh deliver barang kan Atau food kan So anak-anak tak ada device di rumah Right, so I think because of that Kementerian terpanggil untuk uh, Mengadakan program Cerdik ni Di mana uh, 150,000 uh, Devices yang di Yang di, apa orang kata Uh, uh, donate ya donate oleh uh, GLC GLIC uh, so very lucky kan uh, negara Malaysia ni because kita ada syarikat-syarikat uh, besar yang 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 sanggup uh, apa orang kata bekerjasama dengan kerajaan untuk meringankan beban murid. So Microsoft juga uh, telah dipilih ya untuk Uh, membekalkan sebanyak 40000 Microsoft Surface, Surface Go kepada murid-murid yang uh, ter, terbabit yang murid-murid yang di dalam kategori uh, B40 uh, dan saya rasa dalam 30000 telah di, di uh, telah dihantar ke murid-murid dan sekolah-sekolah. Another -sekolah. uh, RM10,000 mungkin dalam insyaAllah dalam bulan uh, bulan 8 ni, ujung bulan 8 tapi saya nak sarankan di sini yang um, uh, apa, langkah yang mengadakan uh, devices ya, memberi donate semua devices sangatlah orang kata digalakkan because murid-murid uh, tak ada tak ada lagi tak ada orang kata tak ada tempat lain lagi nak dituju kan kalau tak boleh nak attend online classes uh, macam manalah dia orang nanti kan keciciran so itu yang kita kita nak elakkan so another slide please Okay so another slide Okay so another slide Saya nak tekankan berkenaan dengan um, Training untuk guru Ya yeah? So training kita Perlukan training untuk guru Yang lebih kerana Murid memang cepat dapat cepat tangkap. So kita uh, actually kita uh, share kan kita punya experience lah ha, kita punya pengalaman uh, di mana kita dah buat dua kali um, competition uh, untuk Minecraft. Minecraft. So this is a competition national competition di mana murid-murid uh, yang tak pernah didedahkan langsung dengan Minecraft di dalam kelas tetapi mereka belajar sendiri dekat rumah mungkin tapi dia dia masuk pertandingan uh, yang dia adakan ya oleh BSTP yang dianjurkan oleh BSTP dan dia punya orang kata produk is world class so just imagine kalau mereka diberi pendedahan di dalam kelas secara formal masya-Allah I think dia punya uh, result lagi Kebom lah orang kata kan. So that is what we want. The skilling is very important. Tetapi guru tak perlu ada skill se sebaik, uh, se uh, se se seperti murid. Sebab guru hanya kena tahu bagaimana menggunakan te uh, teknologi yang bersesuaian untuk menyokong uh, pembel pembelajaran ya yeah? so tak perlu detail macam mana minecraft tu works macam mana budak boleh nak nak create dia punya orang kata produk dia ataupun nak nak uh, nak solve problem menggunakan minecraft tak cikgu punya hanya perlu bimbing sahaja ya yeah? so don't be afraid to learn new things especially cikgu kalau dengar alamat minecraft kena belajar coding ke apa ke kan tak perlu so memang guarantee murid akan pick up very fast so Uh, di mana uh, apa guru-guru boleh mendapat latihan atau we mentioned just now is about training dan uh, kita ada uh, Dr Rafi because he's in charge of professional development of guru kan uh, macam mana kita nak uh, apa orang kata pastikan guru-guru sentiasa mendapat uh, latihan yang diperlukan ya yeah? uh, lebih-lebih lagi semasa keadaan sekarang ya yeah? so di microsoft kita ada online training cikgu-cikgu boleh dapatkan contents daripada Microsoft Educator Center Right, emisi. Dan selain daripada itu, uh, berdasarkan pengalaman saya sendiri, saya nampak ramai cikgu yang orang kata they get together in a group. Dan dia ada juga dia join uh, teacher community. Uh, so, sat, salah satunya adalah digital classroom lah. So digital classroom adalah uh, teacher community kan. So ada yang join. Saya sendiri nampak cikgu tu baru dia join setahun dia dah boleh jadi trainer. Because dia dapat sokongan daripada Uh, peers yang lain Yang di dalam DC itself Right So itu sangat-sangat bagus Because that's where you get The mentoring The coaching From your uh, senior Senior teachers Lepas tu yang Guru-guru uh, yang lebih berpengalaman Dan lebih Mungkin Dia punya daripada segi uh, Skill dia lagi Lagi bagus Right Dan Microsoft se, uh, Seboleh-bolehnya Kami nak uh, Nak support ya yeah, support BC uh, kita nak support guru-guru uh, secara terus dan uh, melalui JPN masing-masing melalui sekolah masing-masing so that's why kita ada pergi daripada uh, setiap negeri so kita uh, kita approach JPN dan kita adakan juga program-program seperti ini uh, tetapi peringkat negeri ya yeah. so uh, kalau siapa-siapa yang berminat nak menjadi microsoft showcase school ya yeah, sekolah dia nak jadi microsoft showcase school you can contact me because apa yang you nampak sini kan macam mana penggunaan teknologi contents ya yeah, penggunaan device tu sendiri ya yeah, uh, dan penggunaan i would say creation of content yang dihasilkan oleh guru-guru that is basically what forms a modern classroom so you akan bila you dapat sendiri good experience dan you actually share that with your student so insyaallah uh, this is menepati uh, sasaran uh, apa uh, pen kementerian pendidikan dia nak menghasilkan guru-guru yang mempunyai skill ya yeah? uh, mempunyai skill kepakaran dan sentiasa berusaha untuk menambah uh, digital skill mereka itu sahaja daripada saya um, dai Okey, baik. Itu dia daripada Kak Shida sebentar tadi yang telah memberikan kepada kita tentang macam mana dan apa yang dilakukan oleh Microsoft Malaysia untuk memberikan penambah baik kepada sistem pembelajaran Malaysia khususnya daripada online secara di atas talian itu. Baik, sebelum kita pergi kepada perasmian kita pada malam ini, Bersama dengan yang berusaha Dr. Ahmad Rafi, Cik Kasim Sebentar lagi kita akan bawakan kepada anda Sebelum tu kita nak lihat dulu Berkenaan dengan sahabat-sahabat uh, kita di ruangan komen Wow, kita ada uh, Mus Official Studio Salam, Muhammad Muzakir dari SMK Kota Kemuning, Selangor Salam, perkenalan, terima kasih wow. Kita ada sahabat-sahabat kita ramai lagi Kita ada Nur Zarina binti Ibrahim daripada SMK Uh, PBG Mungkin ini, ini Panglima Bukit Gantang Kerian Oh dekat rumah saya ya, ni kan Dekat uh, Bunta lebih kurang kan Panglima Bukit Gantang Baik Okey itu di antara sahabat-sahabat kita Ada ramai malam ini Yang menyaksikan kita lebih Daripada uh, 900 lebih Yang menyaksikan kita di Facebook Juga di YouTube Dan mari tanpa membuang masa Kita bersama dengan Yang Berusaha Dr. Ahmad Rafi uh, Bin Cik Kasim Selaku Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia Sektor Pembangunan Profesional Profesionalism Keguruan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM bersama dengan kita pada malam ini untuk ucapan aluan juga serta merasmikan majlis perasmian webinar Modern Classroom. Dipersilakan, Dr. Baik, terima kasih Dr. Nazrim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syafil anbiya wa mursalin wa ala adihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi amri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Dr. Azri selaku host program Modern Classroom Experience kita pada malam ini. Uh, yang berita Puan Nur uh, Syahida binti Zainal Abidin, Education Leader Microsoft Malaysia Bersama uh, Barisan Digital Classroom Malaysia Terusnya, para penonton yang sedang mengikuti program webinar Modern Classroom Experience Uh, anjuran uh, DJ Digital Classroom Malaysia dengan kerjasama PMO Digital KPM dan uh, Microsoft Malaysia. Uh, Alhamdulillah setinggi-tinggi kesyukuran kehadiran Allah Swt atas uh, kesempatan yang diberikan kepada kita untuk bertemu cara maya pada malam ini untuk satu program yang sama sangat-sangat penting satu uh, program uh, perkongsian uh, ilmu yang uh, sangat baik dan saya mengambil kesempatan di sini untuk ucapkan setinggi taniah kepada uh, penganjur, uh, pihak penganjur, gugur uh, wina uh, modern classroom experience ini ini merupakan salah satu daripada aspek yang penting yang kita pelajari daripada sistem-sistem uh, sekolahan sistem, sistem pendidikan yang maju seperti Finland, di Shanghai, Jepun, Korea dan sebagainya salah satu elemen yang penting dalam sistem-sistem uh, maju ini bagaimana kita pelajari daripada Uh, Pisa dan Teams antara lain menyatakan bahawa antara ciri-ciri sistem yang maju dalam, dalam pendidikan ini aspek PLC Professional Learning Community ini adalah sangat kukuh. Jadi apa yang ditunjukkan oleh guru-guru kita yang sama-sama bergerak sendiri untuk meningkatkan profesionalisme masing-masing melalui gerakan-gerakan uh, PLC ini seperti uh, digital kelas ini amat kami di KPI adu-adukan dan saya gembira apabila mereka menjemput saya untuk bersama di sesi ini. Program ini dijadikan uh, bertiga untuk menunjukkan kesedaran kepada guru-guru kita. Khususnya sekarang ini apabila kita menjalankan pembelajaran secara PDPA uh, dan uh, tentunya pembelajaran digital merupakan penting yang amat penting. guru-guru so, khususnya juga anak-anak kita dalam masa Uh, ...tools untuk the digitalisasi adalah amat penting dan nak berdekatan penggunaan akan terakhir nanti menunjukkan maklumat tentang kesenangan terbaru saya di dalam dua bina seperti yang akan di untuk menggerakkan kursus dan pembelajaran teknik Baik, um, sebentar uh, sidang penonton semua uh, kita untuk memberi ruang kepada Dr. Ahmad Rafi untuk Uh, membetulkan sedikit ya Membetulkan sedikit uh, Mungkin daripada sudut uh, Teknikal dan lain Tak apa kita akan uh, Berada Ataupun bersama dengan Dr. Amar Rafi sebentar lagi Sekali lagi Tapi sebelum tu uh, Saya ingatkan kepada penonton-penonton semua Untuk mengisi Link yang kita sediakan Untuk menang cabutan bertuah Pada malam ni <tuh> Itu dia kan Cabutan bertuah Untuk menang cabutan bertuah Pada malam ini Yang hadiahnya Pasti Menarik perhatian Jadi kita nak cari 10 pemenang pada malam ini Dan yang paling paling penting sekali adalah kita mungkin ada yang bertanya tentang SPL KPM. Kalau anda isi link yang tersedia itu, anda juga akan dapat uh, SPL KPM yang kita akan berikan kepada anda dan uh, kepada yang baru masuk bersama dengan kita pada malam ini. Jangan lupa untuk share sebanyak mungkin kepada sahabat-sahabat kita bagi tahu malam ini ada perasmian program uh, webinar untuk Modern Classroom Experience yang dibawakan oleh uh, Microsoft Malaysia dengan kerjasama PMO yang sangat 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 memberikan manfaat kepada anda semua. Baik, sebelum tu ya, sebelum kita bersama dengan sekali lagi dengan Dr. Ahmad Rafi. Jadi saya nak tanya juga ya kalau kalau suara saya okey ataupun tidak. Boleh tulis di ruangan komen penonton-penonton, suara dai Azrin jelas tulis ya. kan? Suara saya jelas ataupun tidak. Uh, ada pun suara saya pun uh, Lebih kurang macam putus-putus juga ke Macam mana uh, Tapi mudah-mudahan suara saya okey lah InsyaAllah ya eh. Baik, okey um, Untuk cabutan bertuah Boleh isi link uh, Tuan, semua kata okey Cantik, terbaik Okey uh, Cabutan bertuah isi link Untuk SPL KPM pun isi link Dan yang baru masuk Saya ingatkan sekali lagi Boleh tulis nama anda Dan juga boleh tulis Anda dari sekolah mana ah, Yang daripada sekolah mana tu Yang penting tu kita nak baca Mana tahu kok kok ada sekolah yang dekat-dekat Dengan sekolah saya dulu ke kan jadi bolehlah kita bersuai kenal. Jadi sebelum tu kita nak tengoklah ada siapa sahabat-sahabat kita di sini yang sedang menyaksikan kita. Wow, ramai eh. Wah, wow, bahan Allah. Tu dia, cikgu-cikgu bersama dengan kita pada malam ni. Selamat malam cikgu-cikgu semua. Cikgu-cikgu Malaysia memang terbaik. Baik, kita nak lihat ada dari mana? Um uh, mana eh? Um mana-mana-mana uh, kita nak lihat. Hmm. Guru-guru dari sekolah mana? Mari kita lihat. Asal saya naikkan ke atas dia tu ke bawah balik komen-komen. Oh, rupa rupanya banyak yang menulis komen pada malam ni. Subhanallah. Penonton-penonton kita dah sampai 1043 orang. Wah, ini satu benda yang sangat-sangat uh, positif pada malam ini kan. Baik. Uh, kita ada Nur Hidayah Razali, kita ada Cikgu Hidayah, uh, kita ada Uh, kemboja putih ada wala assalamualaikum Waalaikumsalam sahabat ya yeah. kita ada siapa lagi ya kita ada sobe sobe mana borang untuk peraduan ah okey uh, sobe sobe sebentar lagi kita akan uh, berikan sekali lagi link untuk um, isi borang itu untuk isi form untuk Uh, cabutan bertuah Juga uh, Mendapatkan SPL KPM uh, Nur Aida Sapian Suara ijelas. jelas Sobe-sobe uh, Ini dia Kita dah berikan kepada anda Sila isi borang di bawah Untuk cabutan bertuah Dan SPL KPM Boleh tekan link itu Isi borang Mana tahu Malam ni rezeki Boleh peluang hadiah Mendapat cabutan bertuah Nah, uh, Kan Baik Okey uh, Kita ada lagi Sahabat kita Zuraini Binti Zakaria uh, Ini cikgu ni eh? uh, Selalunya kalau ada nama lepas tu MOE belakang ni ha, Biasanya cikgu ni Suara Dain Azan je Terima kasih Ya Siapa lagi sahabat-sahabat kita Subhanallah Subhanallah Ramai yang berada pada malam ni Semuanya nak dengar Berkenaan dengan Apa itu Modern Classroom ha, ha, ha. Kita ada lagi ni Nur Sidah ha, Nur Sidah Maidin ha, Bersama dengan kita juga Assalamualaikum Waalaikumsalam ha, Jadi Kita sedang menanti Dr. Ahmad Rafi Bersama dengan kita Sebentar lagi ha, Baik Dr. Ahmad Rafi <laughs> Okey okay, ya. Ah uh, biasa-biasa. Malam-malam ni biasa. <laughs> Okey, saya serahkan kembali kepada Dr. Ahmad Rafi. Silakan. Okey, terima kasih Dr. Azrid. Minta maaf terganggu sedikit. Saya pun tak pasti putus di mana tadi. Uh, tetapi uh, saya mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan setinggi-tinggi uh, tahniah. Terima kasih kepada penganjur uh, webinar uh, yang diadakan dalam satu siri yang uh, sebanyak 10 siri webinar ini dan saya alu-alukan program-program sebegini yang dianjurkan oleh guru-guru sendiri. Dan program ini adalah penting apabila kita dapat sama-sama belajar daripada rakan-rakan kita yang menggunakan teknologi digital ini dalam PDP masing-masing. Dan -masing. saya fahamkan juga dalam siri webinar ini kita ada 10 orang guru-guru yang berpengalaman yang akan dijemput untuk berkongsi dengan guru-guru lain penggunaan teknologi digital antara lain penggunaan Microsoft Surface dan juga uh, Windows untuk memastikan kita dapat melaksanakan uh, PDP kita dengan lebih baik eh, khususnya ketika kita melaksanakan PDPR dan inisiatif daripada uh, admin digital classroom ini uh, saya yakin akan dapat membantu guru-guru kita memberikan idea-idea uh, yang kreatif uh, bagaimana kita dapat melaksanakan uh, PDPR kita dengan lebih baik uh, saya fahamkan kita ada uh, dua orang guru sekolah rendah Dua orang guru sekolah menengah Dua orang pesyarah universiti Dan dua orang pentadbir sekolah Yang akan bersama-sama berkongsi Pengalaman-pengalaman mereka dengan guru-guru yang lain Jadi saya yakin Dengan adanya sesi sebegini Kita akan dapat sama-sama Meningkatkan profesionalisme masing-masing Menerusi peningkatan Kemahiran kita dalam teknologi digital Ini merupakan salah satu Daripada aspek utama yang dapat kita lihat Di negara-negara maju kalau kita lihat dalam PISA sebagai contoh, salah satu daripada utama daripada PISA yang membezakan negara-negara sistem-sistem yang berjaya seperti Finland, Shanghai, Hong Kong, uh, Germany, uh, Japan adalah bagaimana mereka menggunakan PLC ini, Professional Learning Communities kerjasama pembangunan profesional di kalangan guru-guru sendiri yang merupakan budaya mereka dan saya sangat gembira melihat budaya ini telah pun diamalkan dilaksanakan di negara kita walaupun kita sedang menghadapi cabaran pandemik Covid-19 ini. Jadi tahniah saya ucapkan dan saya berharap uh, sesi ini nanti yang akan bermula mulai 21 Ogos ya eh, mulai minggu hadapan sehingga uh, uh, 23 Oktober 2021 pada setiap hari Sabtu malam akan dapat berlangsung dengan baik dan kita galakkan guru-guru kita di mana saja mereka berada untuk mengikuti uh, siaran webinar ini. Percuma saja. Kita tak perlu bayar. Kalau dulu nak ikuti kursus kita kena bayar. Kita kena register, kena booking dan sebagainya. Sekarang kita bermodalkan uh, ada line internet yang tak putus macam yang saya malam ni, uh, ada sedikit peralatan yang mudah untuk kita gunakan dan kita dah boleh belajar daripada tokoh-tokoh, guru-guru, pakar-pakar, pensyarah-pensyarah yang hebat dalam pelbagai bidang dan uh, saya galakkan dan saya sokong usaha-usaha sebegini yang dilaksanakan dan kita harap apabila kita sama-sama membantu sesama kita kita jaga kita, kita akan dapat meningkatkan uh, kompetensi diri masing-masing kita dapat meningkatkan rakan-rakan kita secara profesional dan akhirnya ini akan membawa peningkatan kepada pembelajaran anak-anak kita sama ada mereka belajar di sekolah di hadapan kita maupun mereka yang belajar dari rumah masing-masing. Ini usaha kita. Kita usahakan dan kita doa sama-sama. Semoga apa yang kita usahakan ini akan membawa hasil yang mana yang kita amat-amat harapkan. Saya juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada rakan-rakan uh, guru kita, para pensyarah yang dijemput sama untuk berkongsi dalam uh, siri webinar ini dan uh, juga terima kasih kepada saya nampak ada cabutan bertuah untuk sesi pada malam ni Ini satu perkara yang juga menarik uh, untuk guru-guru kita. Jadi sama-sama kita belajar, kita enjoy, memahami perkara perkara yang baru dan juga jangan lupa uh, register, uh, daftar dalam SPLKPM sebagai sebahagian daripada latihan dalam perkhidmatan kita. Jadi dengan lafaz mulia bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan webinar Modern Classroom Experience ini. Sekian Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada Waalaikumsalam. Hai. Assalamualaikum. My name is Wan Zanaria. And this is about my digital journey. My Surface and I. Microsoft Surface help me to be more efficient and more productive. It is small, portable and lightweight. I can do work anywhere and anytime. Long-lasting battery allows me to conduct few hours of online classes without worrying needing a power supply. Microsoft Surface improved my teaching in class. Using Microsoft Wireless Display Adapter, I could walk around the class instead of stuck in front of the whiteboard. I could interact with students at the back of the class, and this helped them to focus to what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching has become more organized and efficient. I do not have to worry about losing my teaching notes because OneNote automatically syncs everything to the cloud and organizes everything just like a paper file. During class, I can insert annotation, notes and additional information directly to the notes. I can be efficient with my time because, as a math teacher, typing mathematics formula can be stressful and time-consuming. With Ink Equation, I can just write the formula by hand, and it will automatically insert it to my documents. Microsoft Surface has opened up many opportunities for me. I would encourage all teachers to start now to embrace. classroom digitalization and to prepare our students to face industrial revolution 4.0 thank you microsoft surface Okey, baik. Dah tadi selesai untuk majlis perasmian kita pada malam ini. Wow, wow, wow. Daripada modern classroom dan mesti ada yang tak sabar kan nak tengok 10 lagi siri yang kita akan kita bawakan kepada anda untuk nak ajar teknik-teknik mengajar secara online dan juga memberikan bagaimana mengajar kepada murid-murid dengan sangat-sangat menarik. Jadi, tahniah saya ucapkan kepada semua. Tadi dah siap. Saya nampak ada seorang cikgu tulis dekat saya tak sabar nak tunggu minggu depan Nak tengok siri yang seterusnya Ada apa yang nak diajar kepada kami sebagai guru-guru Wow Ini satu semangat yang patut kita ketengahkan Baik Okay Dan uh, sedang penonton semua Jom kita bersama dengan Cikgu Aman Untuk menerangkan kepada kita Apa yang akan berlangsung selama 10 siri Kita punya webinar Modern Classroom ini Okay Sudah bersedia? Jom kita bersama dengan Cikgu Aman bersama dengan kita. Assalamualaikum Cikgu Aman. Salam dai, sihat ke dai? Yes, ya, sihat alhamdulillah. <laughs> okay. Cikgu Aman, dia orang dah tak sabar nak dengar tentang 10 Alright. siri kita ni. Silakan. Alright. Okey, terima kasih dai. Okey. Um Um Ya cikgu, okey. Alright. Uh, okay okey, Dai. Okey, jadi uh, jadi dekat saya sekarang ni kita ada buat sedikit slide ya berkaitan dengan bagaimana kita boleh uh, apa nama menggunakan modern classroom experience ni semasa PDPR. Okey, jadi dekat sini kita ada 10 ya, 10 uh, kita panggil sebagai sekejap ya, saya tunjukkan di sini. Okey, kita ada 10 orang Microsoft Surface Advocate yang bersama-sama dengan kita di sini. Okey. Jadi saya perkenalkan pada minggu hadapan ya, pada minggu hadapan pada setiap hari Sabtu kita akan jalankan program modern classroom experience dan pada minggu yang pertama ya pada 21 Ogos 2021 kita akan bersama dengan Cikgu Muhammad Ridwan ya dari SK Jalan Selama Kedah. Okey, itu pada minggu hadapan ya. Pada minggu yang depan satu lagi dekat sini kita akan bersama-sama dengan Cikgu Azrin ya dari SK Batu Laut Selangor. Okey, saya teruskan lagi ini pada 28 Ogos eh, ya? pada 2 minggu lagi. Okey. Kemudian seterusnya dekat sini, aa, kita pergi ke minggu yang ketiga. Aa, episod yang ketiga eh ya? dari, Okey, kita akan bersama dengan Cikgu Rohana ya, ah dari SN, Sekolah Menengah Sains Dumun, Terengganu. Okey, jadi ah Cikgu Rohana akan berada pada 4 September. 4 September 2021. Kemudian seterusnya okey kita lihat di sini kita ada perkongsian ha ya tadi memulai tadi kita ada dua orang cikgu sekolah menengah kemudian kita ada dua orang cikgu eh sorry mula dua orang sekolah rendah kemudian dua orang sekolah menengah eh yang tadi cikgu Rohana dengan uh, cikgu Fadilah ni eh dua orang daripada sekolah menengah okey uh, cikgu Fadilah daripada SMK SF17 Selangor okey seterusnya kita pergi uh, kepada sesi perkongsian untuk pensyarah Dua orang pensyarah Jadi kita bawakan dekat sini Cikgu Wan Zanaria untuk perhatian semua Cikgu Wan Zanaria ni merupakan pemenang ya Untuk model classroom experience pada tahun lepas Jadi kita bawakan bersama-sama Cikgu Wan Zanaria Untuk perkongsi tip macam mana Cikgu Wan ni menggunakan Teknologi digital ni dalam bilik dan jam dan juga pada PDPR Okey. Kemudian kita teruskan lagi uh, pada 25 September ya 25 September kita akan bersama dengan pesyarah daripada UiTM Penang. Okey, beliau merupakan uh, TS Dr. Shuhaila Muhammad Nor Ah uh, ini satu apa nama? Uh, apa nama uh, satu universiti ya uh, dengan kakak saya, kakak saya pun dekat UiTM juga uh, seorang pesyarah juga. Okey, kemudian kita teruskan Okey, kemudian sesi seterusnya adalah perkongsian uh, di kalangan warga pentadbiran, okey. Kita ada daripada Sekolah Rendah, kita ada a uh, Cikgu Rasman ya, daripada SK ya. Uh, Sekolah Taman Bukit, jangan tak nampak pun eh. Uh, Taman Bukit Indah dekat sini. Ah ya, daripada Johor kita bawa khas. Kemudian uh, yang dinanti-nantikan. Ah, okey, <laughs> kita ada bersama kita Dr. Ehsan Ismail. Ya, Dr. Ehsan Ismail ini merupakan uh, Timbalan Ketua Sekretariat Teknikal uh, Sekretariat Dasar pendidikan Digital KPM. Uh, jadi uh, Dr. Ehsan akan berkongsikan bagaimana Dr. Ehsan ini uh, Menggunakan teknologi ya, uh, uh, terutamanya untuk pentadbiran uh, Itu kita nak tu. Maksudnya uh, teknologi ini bukan hanya digunakan oleh guru saja, Tetapi pentadbiran pun boleh menggunakan teknologi juga Okey, kita teruskan lagi Okey Seterusnya di sini kita ada uh, dari wakil dari pendidikan khas ya kita jemput di sini uh, Puan Siti Nabila uh, dari IPGM uh, ya okey uh, pada 16 Oktober ya pengkonsen dia pada 16 Oktober dan kemudian yang terakhir ya yang terakhir kita ada di sini uh, Cikgu Haliza ya cikgu Haliza uh, dari SMK Bandar Kota Tinggi Johor ya untuk pangkat semua Cikgu Halizah ni juga uh, merupakan uh, seorang guru ya pendidikan khas. Uh, jadi Cikgu Halizah ni dia akan dia akan uh, apa nama berkongsi dengan rakan-rakan guru uh, bagaimana dia boleh menggunakan teknologi digital ni ya semasa PDPR dan juga semasa dalam kelas. Alright okey dai. Jadi saya rasa itu sahaja pemilik perfungsian ya. Uh, bagaimana kita apa uh, sesi webinar yang kita akan jalankan nanti. kasih okay. baik. Wow, dengan jari dia. eh <silence> dia main apa nama kamera tu. <silence> Okey, terima kasih. Silakan. kasih. Oh, terima kasih. Terima kasih Jaguh Aman untuk penerangan tentang 10 siri yang kita bawakan kepada anda untuk apa nama penceritaan ataupun perjalanan berkenaan dengan webinar Modern Classroom. Dan yang paling penting sekali adalah kena set betul-betul kita setiap hari Sabtu jam 9 hingga 10 setengah malam. Yang ni kena set ni di dalam jadual cikgu-cikgu penonton-penonton semua. Pastikan jangan terlepas 10 siri setiap Sabtu jam 9 malam. Lepas Isyak tu ha, dah boleh stand by dah depan komputer depan laptop. Duduk ready tengok satu jam setengah, pastikan anda ambil yang sebaik mungkin pencerahan-pencerahan dan juga apa yang akan dikongsikan oleh panel-panel yang akan kita bawakan kepada anda semua. Baik, tadi pun semua ada takjub tengok macam mana Cikgu Aman main kamera dengan jari pun semua. Itu yang akan kita berikan uh, teknik-tekniknya nanti pada 10 siri yang akan datang. Baik. Um, sebelum kita pergi kepada sesi soal jawab daripada soalan-soalan penonton-penonton ya semua kita nak uh, bagi tahu sekali lagi tadi ada yang bertanya dia kata tolonglah bagi tahu saya macam mana saya nak daftar dekat form dan juga saya nak isi borang peraduan cabutan bertuah malam ini dia kata tolonglah please lah jawab dia kata Hahaha, kan please lah jawab baik sebenarnya kita ada uh, share link ah nampak saya baru sebut dah timbul ah sila isi borang di bawah untuk cabutan bertuah dan SPL KPM. Tekan link itu, isi form, submit. Mana tahu dalam 10 orang pada malam ini ada rezeki anda untuk menang hadiah cabutan bertuah. Dan ada pula yang tanya, dia kata, apa hadiahnya pada malam ini? <laughs> Nak tahu kena tunggu sampai ke penghujungnya. Baik, jom kita bersama dengan dua panel kita untuk kita membuat sesi soal jawab. Tapi sebelum tu, ah oh, saya terlupa sebelum kita pergi kepada panel-panel kita untuk sesi soal jawab, kita bersama dengan Tuan Zul Hilmi untuk sedikit info berkenaan dengan Microsoft. Silakan. Assalamualaikum Tuan Zul. Waalaikumsalam <laughs> warahmatullahi wabarakatuh. Saya Tuan. Ah, selamat malam juga. Saya tadi terkesima ya melihat a uh, Cikgu Aman dan saya pasti juga Tuan Zul pun ada satu benda yang nak membuat kita semua uh, terpegun pada malam ini. Silakan, Tuan Zul. Terima kasih Tuan Pengerusi, a uh, Dai Azrin yang saya hormati dan yang berusaha Dr. Ahmad Rafi bin Chek Karim, Timbalan Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia, sektor pembangunan profesionalisme dan Keguru, uh, Keguruan KPM. Dan yang saya uh, hormati uh, iaitu Edulik Microsoft Malaysia Puan Nur Syahida binti Zainal uh, Abidin <coughs> uh, So saya memperkenalkan diri saya dahulu uh, Nama saya uh, Zulhelmi Ahmad Dan merupakan uh, salah seorang uh, Customer uh, Success Manager di Microsoft uh, Malaysia Jadi izinkan saya untuk share uh, Screen dahulu Okay <coughs> Okey. Boleh nampak eh uh, Dai Azrin? Okey, dah ada cikgu. Okey, uh, tu dah. dah ada. Okey. Alright. So tajuk uh, saya pada hari ini slot saya pada hari ini sekejap saja untuk saya membuat uh, pengenalan ataupun uh, saya rasa saya dah percayalah ramai guru-guru uh, di luar sana uh, telah uh, mengetahui apa uh, itu uh, perkhidmatan office 65 dan cuma pada hari ini kita refresh balik mungkin ada yang masih tak tahu ataupun masih yang baru yang mengikuti sesi kita pada malam ini sebenarnya saya sedikit teruja lah tengok dai Azri begitu semangat malam ni ya. tiba-tiba saya pun jadi teruja sekali <laughs> okay so uh, sekali lagi saya perkenalkan diri saya saya Zuhilmi Ahmad Customer Success Manager di Microsoft Education tajuk yang saya ingin kongsikan bersama anda semua untuk cikgu-cikgu juga iaitu maximize your modern classroom with microsoft 365 at the 5. Uh, kita tahu the 5 ini merupakan salah satu inisiatif daripada KPM dengan uh, kolaborasi uh, Microsoft yang dinamakan digital educational uh, learning initiative Malaysia bersama dengan uh, dua partner rakan-rakan partner yang lain. Okay so Bagaimana kita nak bermula menggunakan perkhidmatan Microsoft Office 365 di Delima? Okay, kita dah tengok tadi video kan, video daripada Cikgu Aman mainkan Kita tengok guru-guru kita, pensyarah semua telah hebat menggunakan device mereka eh, Menggunakan Surface dengan stylus pen mereka dan semuanya Dan itu merupakan salah satu peranti di mana memerlukan platform yang hebat juga Untuk kita menggunakan di dalam Uh, pembelajaran dan juga pengajaran dan salah satu uh, cara dia adalah menggunakan perkhidmatan Microsoft Office 5 dan uh, berita baiknya adalah uh, bagi guru-guru yang berada di bawah pentadbiran Kementerian Pendidikan Malaysia jangan risau anda dah mempunyai akses kepada Microsoft Office 5 secara percuma. Okey, yang pertama apa yang perlu anda ada ialah the 5 ID. Okey, setelah anda ada the 5 ID, saya pasti dan yakin selama uh, pandemik ni ramai yang dah aktifkan D5 ID dan kita dah mempunyai pengguna yang lebih uh, berjuta eh, uh, lebih kurang uh, juta lah 5.3 juta untuk pelajar dan juga ratus ribu untuk guru Okey, apa yang boleh guru-guru uh, buat lakukan ialah pergi ke delima.edu uh, my. Ha, sebenarnya ada banyaklah URL pautan tetapi pautan yang uh, anda boleh gunakan adalah delima.edu.my Di sini anda boleh dapat uh, login ataupun akses ke perkhidmatan Microsoft Office 365 Dan terdapat banyak aplikasi dan juga servis yang cikgu boleh gunakan Antaranya adalah aplikasi-aplikasi yang biasa kita gunakan Daya Azrin seperti Word Excel, PowerPoint, OneNote dan kita juga ada cloud storage eh cloud storage ataupun storan awan. kalau storan awan untuk Microsoft kita bagi saiz sebesar berapa? kita bagi 1 tera byte. Okey. Dan selain daripada itu kita juga ada perkhidmatan untuk gamifikasi yang kita namakan Minecraft Education Edition. kita telah selama Selama dua tahun yang lepas, kita telah mengadakan acara tahunan seperti Puan Syahidah cakap tadi, right, di mana murid-murid menghasilkan dunia uh, menggunakan uh, Minecraft ini right, untuk menghasilkan, uh, untuk mencapai objektif, uh, sesuatu objektif lah pembelajaran. Eh. Macam tahun lepas kita buat uh, topik, uh, uh, apa? kita ada tiga topik lah untuk menghasilkan uh, Uh, pixel picture untuk menghasilkan uh, uh, sistem uh, eh, di dalam Minecraft. Okay, di mana murid-murid kena uh, berfikir eh, uh, sistem yang telah mereka pelajari uh, mekanisme yang telah mereka pelajari dalam subjek-subjek di dalam kurikulum mereka di sekolah mereka kena adapt dan masukkan ke dalam. Uh, dunia Minecraft tersebut untuk mereka pamerkanlah eh uh, secara flow dia, proses dan sebagainya. Dan uh, minggu sebelumnya kita mengadakan uh, pertandingan Minecraft ini menggunakan tema dia adalah COVID-19. Okay. So kita boleh tengok banyak eh hasil-hasil uh, anak -hasil murid kita yang sangat-sangat hebat dan di luar jangkaan kita. Dan yang seterusnya kita juga ada satu platform yang kita panggil One Hub Center eh ataupun cikgu-cikgu uh, ni lebih suka meng, uh, meng mengenali dia sebagai uh, learning management system okey uh, kita ada Microsoft Teams so Microsoft Teams ni kita boleh adakan uh, web conference eh video conference okey untuk kita buat PDPR online okey kita boleh juga gunakan Microsoft Teams ini buat mengumpulkan hasil-hasil uh, kerja anak-anak murid kita, kita berkomunikasi, berkolaborasi bersama anak, -anak murid kita dan juga staff-staff, guru-guru lain. Okey, dalam satu tempat sahaja di mana kesemua aplikasi Microsoft Office 365 ini anda boleh integratkan, integrasikan dalam Microsoft Teams. Dan bukan sahaja aplikasi Microsoft Teams, tetapi anda juga boleh integrasikan dengan aplikasi-aplikasi yang lain, seperti Google okey dan terpati education application ada ribuan aplikasi education yang dibenarkan untuk diintegrasikan bersama dengan Microsoft Teams. So Microsoft Teams ni anda boleh gunakanlah um, cuba gunakan uh, menggunakan ID delima yang telah anda perolehi. Dan seterusnya adalah kita tahu uh, zaman PDPR online ini Cikgu-cikgu tak dapat lagi nak uh, guna ada whiteboard untuk mengganti kan uh, papan hitam ataupun whiteboard secara digital. Cikgu-cikgu uh, boleh conteng, cikgu-cikgu boleh buat uh, annotation dan yang best part dia uh, kalau kita guna traditional method uh, anak murid kita tak boleh nak Uh, join kan untuk tulis, uh, tulis kat situ kan. Uh, so sekarang ni kita dah boleh minta mereka join dan kita boleh uh, berkolaborasi bersama mereka. Alright. Itu sedikit sebanyak tentang aplikasi Office 365 dan the best part dia adalah tanpa sebarang cas perkhidmatan yang dikenakan. Free untuk cikgu dan murid. Ha, sebenarnya saya dengar ada kata tanyalah ha, ada tak kena bayaran dan sebagainya? Tiada cikgu ya. Ha, tiada bayaran dikenakan untuk cikgu dan juga murid-murid. Okey seterusnya semua aplikasi Office 365 ini alright kita letakkan dia di dalam satu cloud. Kita namakan cloud service lah eh cloud services di mana apabila kelebihan kita menggunakan cloud services ni dan azrin ialah kita boleh access aplikasi ini pada bila-bila masa sahaja Ah ha, maknanya kalau kata kita hari ni kita buat kerja kita savekan di dalam cloud which is uh, untuk Microsoft kita namakan di OneDrive kita boleh access walaupun uh, kita tak bawa laptop ataupun PC yang dekat rumah tu kita boleh access gunakan phone kita boleh gunakan tablet kita boleh gunakan uh, laptop orang lain cuma kita perlukan ID Delima sahaja untuk akses Dan cloud services yang uh, Microsoft provide untuk cikgu-cikgu adalah uh, Secara personal adalah Satu tera by default okay. Kalau penuh nanti uh, Boleh tambah lagi jangan risau Cikgu yeah. uh, By default adalah satu tera Sepanjang uh, PDP ni ataupun sepanjang Pandemik ni uh, saya boleh jumpa lagi lah uh, Mereka yang uh, penuh uh, Cloud storage dia eh uh, so far Belum penuh lagi so Cloud Storage ni, okay ini adalah salah satu contoh lah di mana anda boleh retrieve uh, file, dokumen tersebut di mana-mana sahaja. Sebagai contoh, Cikgu Ina berada di Kajang. Dia meng mengadakan PDPR online, okay, uh, dengan bersama-sama anak murid dia, Saleh dan juga Hana yang berada di Bangi dan juga Putrajaya menggunakan Microsoft Teams, okay. Uh, dan kemudian mereka berkolaborasi uh, menggunakan real-time collaboration uh, word okey mereka uh, membuat projek eh Salih dan Hana dia buat projek menggunakan word Hana tulis part dia dan Salih buat part dia kemudian cikgu Ina boleh terus semak membuat semakan uh, daripada a uh, uh, device cikgu Ina kalau cikgu Ina dia nak uh, check uh, di laptop dia pun boleh di phone dia pun boleh, di tablet dia pun boleh. And the best part, kalau tablet kita tu uh, ada stylus pen, okay, seperti mana yang kita tengok tadi video Cikgu Wan Zanaria. Uh, beliau ada menggunakan Surface dan beliau ada juga menggunakan stylus pen. Uh, senang untuk dia membuat kerja dan membuat semakan um, kerja murid-murid. Okay, kalau kita tengok kat situ lah. Dan murid-murid uh, boleh terus tengok apa uh, komen ataupun feedback malam balas daripada Uh, guru ataupun cikgu Ina lah dan mereka boleh terus membuat pembetulan. Sekira mereka ada soalan, mereka boleh terus tanya menggunakan ruangan chat di Microsoft Teams dan fail ini uh, dia tidak akan hilang dan dia akan disimpan di dalam cloud dan antara kelebihan lain adalah dia lebih selamat dan cikgu Ina juga boleh check ah the best part dia, kalau dia nak tahu Salih buat kerja tak dia boleh tengok history Kalau Salim malas tak buat kerja So dia boleh bagi markah kurang Berbanding dengan Hana yang boleh banyak buat kerja Boleh dapat markah tinggi Okay seterusnya Alright Bila kita dah boleh access Di mana sahaja Di mana sahaja dan di mana-mana sahaja peranti Okay Apakah peranti yang patut kita pertimbangkan Untuk digunakan Alright Alright So peranti yang terbaik ataupun amalan terbaik adalah kita boleh menggunakan peranti Windows 10 yang mana menjadikan pelbagai features education yang uh, membolehkan kita ataupun menyokong untuk tujuan pembelajaran dan juga pengajaran. Sebagai satu contoh adalah Windows 10 dia uh, support ataupun menyokong penggunaan digital ink okay? dan dia sesuai untuk uh, menghasilkan personalized environment learning untuk pelajar-pelajar kita. Uh, contohnya visual learner ataupun auditory learner kita ada immersive reader uh, maknanya kita boleh uh, convert the document alright kepada mode pembacaan alright automatic dan kita boleh gunakan tersebut untuk pelajar-pelajar kita yang mempunyai masalah-masalah uh, tertentu. Okey. Dan selain itu, kesemua aplikasi-aplikasi yang terdapat di Delima seperti Word, PowerPoint juga menyokong uh, features Digital Ink ini dan sangat sesuailah untuk digunakan oleh guru-guru untuk buat semakan, untuk buat perbincangan dan sebagainya. Jadi, kebaikan kita menggunakan device yang datang bersama dengan uh, stylus pen ataupun digital ink ini adalah okey <coughs> di mana kita boleh tengok di sini berdasarkan kajian yang dilakukan oleh IDC uh, dengan 685 guru alright uh, uh, apa dia punya uh, result dia right uh, dia jimatkan uh, masa Uh, pendidik eh. empat daripada lima mengatakan uh, masa mereka sangat jimatlah apabila mereka mengaplikasikan uh, stylus ataupun digital ink dengan peranti mereka untuk pembelajaran dan pengajaran mereka. Anda boleh pergi dan download full report di bitly/IDCdigitalink. Alright, uh, um, ini adalah um, sedikit uh, perkongsian saya tentang features-features yang ataupun fungsi-fungsi yang terkini ataupun yang telah dikemas kini oleh pihak Microsoft dan anda boleh dapat features-features ini dengan menggunakan ID delima anda. Alright. Okey. Mungkin kita boleh fokus kepada beberapa features yang sangat penting ataupun anda boleh gunakan. Yang pertama meeting eh. Meeting ataupun webinar ataupun online class. Kita selalu Uh, memikirkan berapa uh, participant yang boleh attend kita punya sesi tersebut. Dengan menggunakan ID Delima, anda boleh akses ke Microsoft Teams application dan anda boleh mengadakan me ataupun menganjurkan sesi telesidang. Okay. Pada satu masa boleh join ataupun sertai seramai 300 orang. Ha, dari dulu sampai sekarang dia memang sama. Cumanya waktu pandemik ada lebih sikit, 350 orang, uh, tapi sekarang kita dah uh, reduce sedikit uh, dan uh, dia punya limit adalah 300 user per session. Alright. Kemudian kita juga dah ada. Um, Lower all raise hand maknanya angkat tangan dan turunkan tangan Dulu features ni uh, semua angkat tangan tapi tak boleh nak turun Tangan so cikgu uh, susah nak track siapa yang angkat tangan Siapa yang uh, dia angkat tangan saja-saja uh, okay so kita dah ada uh, Features tersebut yang ketiga kita ada um, Features noise suppression. Maksud dia kalau cikgu kat belakang tu ada bunyi construction ke ada bunyi vacuum ke bunyi anak bising ke dan sebagainya. Kita boleh gunakan um, uh, fungsi noise uh, suppression ni untuk hilangkan bunyi tersebut. Uh, maknanya tidak mengganggulah sesi uh, kelas cikgu tersebut. Okey, dan yang seterusnya saya ingin tekankan adalah breakout room. Aa, mungkin cikgu-cikgu ada membuat kelas dan ingin pecahkan murid-murid tersebut kepada kumpulan-kumpulan yang kecil. Alright, dan kemudian aa, cikgu boleh bahagikan kerja-kerja Berdasarkan kumpulan tersebut Jadi cikgu boleh gunakan breakout room ini Dan sangat berbaloi lah Sangat seronok apabila kita Boleh buat demikian Maksudnya, Dia tidak mengganggu perjalanan kelas itu Apabila kita menggunakan Breakout room masing-masing ada Dia punya room masing-masing Dan sesuai juga kita Gunakan breakout room ini Untuk Mesyuarat, panitia dan sebagainya Selain daripada itu kita juga dah ada attendance dashboard maknanya cikgu boleh tengok uh, peratusan kehadiran secara lengkap, eh bila dia keluar bila dia masuk berapa banyak dia participate adakah dia uh, aktif dan tidak aktif itu cikgu boleh buat track record di dalam attendance dashboard dan banyak lagi features-features yang telah dilengkapi pada kemaskini yang terkini. Alright, selain daripada itu kita juga ada approval template. Alright, untuk management kita dah ada application untuk risk evaluation, alright dan kita juga ada device management automatic alerting in teams admin center. Alright dan cikgu pasti bertanya lah cikgu banyak banyak sangat uh, features-features ni dari mana kami boleh dapatkan latihan eh, daripada sudut pembangunan guru tersebut okay, kita tahu pandemik ni tiada cikgu-cikgu yang mana um, apa kurang eh, terdedah dengan teknologi mana mereka nak dapat latihan ini Jangan risau cikgu Microsoft bukan sekadar menyediakan platform peranti bahkan Microsoft juga menyediakan khidmat bantuan untuk professional development guru-guru dan juga komuniti di mana cikgu cikgu boleh pergi ke Microsoft Educator Center. Ah uh, URL dia education.microsoft.com. Ah uh, di sini cikgu-cikgu mempunyai peluang yang sangat banyak. Cikgu boleh uh, pergi dan dapatkan kursus secara percuma sehingga 200 kursus yang disediakan dan cikgu berpeluang untuk mendapatkan sijil recognition daripada Microsoft ha yang ditandatangani oleh Vice Education Worldwide Microsoft iaitu Anthony Saltito dan apabila cikgu belajar-belajar daripada kursus-kursus ini apa yang cikgu boleh jadi ataupun apa ke arah mana cikgu boleh uh, tuju yang pertama cikgu boleh uh, menjadi Microsoft Innovative Educator Uh, yang kedua, lepas educator, cikgu boleh target untuk menjadi Microsoft Innovative Educator Expert dan yang terakhir, sekiranya cikgu berminat, cikgu boleh menjadi trainer untuk uh, Microsoft okay? dan cikgu boleh jalankan kursus-kursus uh, dan latihan-latihan cikgu sendiri dan selain daripada itu, apa yang cikgu boleh dapat daripada uh, Microsoft Educator Center iaitu mengetahui bagaimana cara untuk Uh, menerapkan 21st century learning design ataupun rubrics dalam cikgu punya uh, rancangan pembelajaran harian cikgu Okay, uh, kita tahu kita ada collaboration critical thinking knowledge construction self regulation use of ICT tapi kita nak tahu level mana dah kita berada so cikgu boleh pergi dan ambil kursus 21st century learning design sangat bagus untuk seorang guru-guru sesuai untuk sekolah menengah dan juga sekolah rendah dan yang terakhir, ada juga education transformation framework seperti yang diterangkan oleh Puan Syahida pada awal aa, sebentar tadi. Okey, alright. Dan apabila cikgu melengkapi kesemua ini, ajak kawan-kawan di sekolah ataupun di community sekolah cikgu dan apabila semua aa, telah ada aa, certification ini, anda bolehlah mempertimbangkan untuk ke arah Microsoft Showcase School. Okay. So anda boleh jadilah mendapatkan pengiktirafan sekolah sebagai Microsoft Showcase School. Jadi Microsoft Showcase School ini adalah satu pengiktirafan yang diberikan kepada sekolah di mana educator dia ataupun guru-guru dia dan anak-anak murid dia mengamalkan teknologi teknologi-teknologi Microsoft di dalam PDP dan bukan sahaja Microsoft tetapi apa-apa-apa partner, partner Microsoft yang ada disediakan di dalam Microsoft Educator Center. Alright, so ingat lagi sekali lagi di mana nak dapat pergi ke education.microsoft.com dapatkan sijil anda sekarang. Itu sahaja daripada saya Dakia Azrin. Uh, sekiranya anda ingin hubungi saya bolehlah email kepada saya m-binahmad@microsoft.com. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera selamat malam. Saya kembalikan kepada Ya Okey, terima kasih Tuan Zul uh, atas uh, perkongsian berkenaan dengan Uh, macam mana kita nak jadikan uh, Pembelajaran kita lebih menarik Dan info-info yang diberikan tadi Saya rasa sangat-sangat membantu Kepada pelajar-pelajar dan juga guru-guru Untuk mendapatkan cara yang terbaik Okay saya ingatkan sekali lagi Sebab lagi ada yang bertanya sekali lagi Berkenaan dengan uh, link uh, yang kita minta Jadi nampak uh, sebentar lagi kita akan berikan link uh, Di bawah ha, ni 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 Jari saya kat bawah tu Nanti kita akan bagi link untuk isi Untuk cabutan bertuah dan juga SPLK bpm. Jadi jom tanpa membuang masa kita nak bersama dengan dua panel yang kita bawakan khas kepada anda semua pada malam ini. Yang pertama Dr. Ahmad Rafi dan yang kedua kita bersama dengan dengan uh, Puan Syida ataupun Kak Syida pada malam ini dari Microsoft Uh, tim untuk kita menjawab persoalan-persoalan uh, yang akan dikemukakan dan juga soalan-soalan dari penonton-penonton semua di Facebook juga di YouTube. Jom tanya soalan di ruangan komen, nanti saya akan ambil soalan-soalan anda untuk ditanyakan. Baik, doktor dan Kak Syida okey dah bersedia untuk soalan-soalan? Salah, salah. <laughs> Baik, okay. uh, jadi sebelum tu kita mulakan dengan uh, Dr. Ahmad Rafi dulu lah um, Berkenaan dengan Modern Classroom Dan juga tentang PDPR yang sedang berlangsung Pada hari ini dan pastinya Ada, uh, mungkinlah sedikit ada Ujian dan cabaran pada pelajar-pelajar dan juga Guru-guru, bagi Dr. Ahmad Rafi Sendiri, macam mana Dr. Ahmad Rafi Melihat proses PDPR ini Berkesan kepada pelajar-pelajar Dan apakah penambahbaikan Yang boleh dilaksanakan Untuk menjadikan lebih impaknya itu kepada pelajar-pelajar di Malaysia. Silakan Doktor. Baik terima kasih uh, Dari Azrin uh, atas uh, pembukaan berkenaan. Uh, tadi dalam ucapan perhatikan juga saya telah sebut sedikitlah bahawa tentang uh, pentingnya kita uh, menguasai teknologi digital yang sedia ada untuk memastikan uh, pendekatan yang kita gunakan untuk menyampaikan Ilmu kepada murid-murid kita dan mendidik akan berlangsung dengan uh, berkesan. Uh, seperti mana kita sama-sama ketahui apabila kita dilanda pandemik ini, uh, dia satu perubahan yang yang amat besar uh, dari segi uh, pelaksanaan uh, PDP yang dulunya dilatih guru-guru uh, kita untuk mengajar di dalam bilik rajah murid-murid di hadapan kita. So kita kalau murid tu faham tak faham kita tahu bukan sekadar dia menjawab atau menjawab dalam peperiksaan secara bertulis kita tengok mimik muka dia pun kita faham kan cikgu dia tengok je tengok budak ni lah tahu dah ni budak ni ada masalah ni dia tak faham kita tahu kan nampak sikit je kita dah tahu gerak badan dia macam mana kita dah tahu budak ni mungkin dia tengah keliru ni dan kita gunakan pendekatan bersesuaian untuk kita bantu dia untuk dia belajar tetapi apabila datangnya pandemik ini kita terpaksa berubah totally different kan apabila anak-anak kita ni bukan berada di hadapan kita tapi berada di rumah masing-masing dan alhamdulillah dengan pendekatan uh, digital yang kita gunakan mereka secara uh, maya virtually berada di hadapan kita uh, kalau kita tak dapat tengok keseluruhan pun sekurang-kurangnya apabila mereka boleh uh, on video kita nampaklah wajah dia sekurang-kurangnya kita tahu dia sedang memerhati dia ada faham atau tidak sebab uh, contoh yang yang mudah uh, kita tengok didik TV kan bila didik TV cikgu mengajar di Uh, TV macam mana TV pendidikan dahulu tapi nilai tambah yang ada sekarang kita ada juga video live anak-anak kita berada di situ. So apabila cikgu tu mengajar dia nampak reaksi daripada murid. Ini salah satu uh, alat yang kita sebagai guru kita gunakan untuk mendapatkan feedback. So it's a, a communication cycle. Seorang guru dia mengajar dia akan dapat balik feedback daripada murid tu faham ataupun tidak. So dengan teknologi di digital yang kita ada bila kita menggunakan pendekatan-pendekatan sebegini. Pakailah tools apa-apa pun dan sekarang dengan ada 5 tadi dengar cerita tentang bagaimana menggunakan Microsoft Teams saya <gad> di begat pergusuhan tertinggi ni kami menggunakan Teams sehari-harilah semua masyarakat-masyarakat utama KPM ya, sebab kita guna pelbagai medium dan Microsoft Teams ni salah satu yang kita gunakan dalam perhubungan kita tiap-tiap hari. Jadi perbincangan-perbincangan yang berlaku kita dapat gunakan all the tools yang, yang sedia ada dalam uh, Microsoft Teams untuk kita buat keputusan. So sebagai guru, bila kita melihat itu satu salah satu indikator penting bagi kita sama ada PDP kita itu berjaya ataupun tidak. Yang keduanya selain daripada apa yang kita perhatikan, kita juga dapat melihat hasil kerja murid-murid dan uh, sekarang ni uh, kita dapati guru-guru kita dah lebih cekap menggunakan pelbagai tools digital ini untuk mengadakan uh, ujian untuk menyediakan uh, tugasan dengan pelbagai bentuk bukan lagi kita dah beralih daripada uh, exam peperiksaan yang berasaskan kertas selama ini 20 tahun kita menggunakan pendekatan berkenaan sekarang kita bagi online quizzes anak-anak murid kita menjawab kita bagi tugasan untuk mereka Uh, membuktikan bagaimana mereka dapat memahami Dan mengaplikasikan ilmu Ataupun prinsip-prinsip, konsep-konsep yang diajar oleh guru Murid-murid uh, kita rakam sendiri Apa yang mereka lakukan dan Ada yang uh, menggunakan kemudahan uh, video TikTok Dalam seminit aja dia boleh tunjukkan Dia memahami prinsip-prinsip yang cikgu ajar Dan ini berlaku bukan setakat di peringkat sekolah rendah Sekolah menengah Sampai ke matrikulasi Sampai ke universiti Menggunakan pendekatan yang sama Malahan uh, pada minggu ini bermulanya secara rasmi uh, sesi pengajian di kolej-kolej matrikulasi di seluruh negara Dan mereka menggunakan pendekatan online sepenuhnya Jadi uh, pelajar yang baru masuk semester 1 ke program matrikulasi uh, Di 15 kolej matrikulasi di seluruh negara mereka berada di rumah masing-masing Tetapi belajar daripada pensyarah-pensyarah uh, dengan uh, pendekatan online ini dan uh, pensyarah ni pun Saya kagumi lah Saya nak ucap tahniah Kepada para pensyarah Kolej Matrikulasi Mereka berubah Dengan segera Apabila berlaku pandemik ini Sesi pengajian tahun lalu Sedang berlangsung uh, Dekat dengan exam Tapi cepat-cepat mereka mengubah Dan uh, mengubah suai Pendekatan pengajaran Mengubah suai uh, Pentaksiran yang digunakan Dan mereka sendiri belajar Bagaimana nak cepat-cepat Berubah menjadi uh, Pensyarah yang boleh mengajar Secara online Dan uh, mereka tidak segan, silu. Saya memang tabik hormat kepada para mesyarah. Mereka jemput cikgu-cikgu sekolah uh, untuk mengajar. Cikgu Aman antara jemput untuk buat kursus kursus kepada pensyarah pesyarah matrikulasi dan sekarang ni saya dapat lihat saya pergi melawat ke semua kampus dan uh, para mesyarah kita very confident using uh, tools, uh, digital tools yang ada. Eh, ramai yang pakai surface jugalah uh, untuk mengajar dan uh, mereka dapat gunakan dengan baik dan ini dapat membantu pembelajaran anak-anak dan uh, ini sebahagian daripada Uh, feedback yang kita dapat apabila guru mengajar dan apabila di peringkat kementerian kami mendapat pelbagai pelaporan lah melalui laporan-laporan uh, daripada pihak PPD, pihak JPN, uh, bahagian pengurus sekolah harian, uh, sekolah berasrama penuh, BPI dan sebagainya juga laporan daripada pihak jemaah nazir dan mana um, mereka melihat apa yang berlaku nazir sebagai contoh uh, jemaah nazir uh, juga memantau bukan pergi ke sekolah macam dulu. Pergi ke sekolah, duduk dalam classroom, tengok cikgu mengajar. Tapi sekarang ni Nazir masuk kepada online class. Dia melihat bagaimana guru mengajar secara online. Malahan sekarang sedang berlangsung uh, pemantauan oleh pihak Nazir terhadap guru-guru uh, yang memohon untuk menjadi guru cemerlang dan pensyarah cemerlang di IPG, di matrikulasi dan sebagainya. So Nazir ikuti kelas-kelas online ini dan menilai pengajaran-pembelajaran secara atas talian. Oleh kerana murid-murid belajar secara online sekarang ini maka penilaian terhadap guru-guru uh, ini untuk menjadi guru cemerlang pesyarah cemerlang juga melihat kebolehan mereka melaksanakan pembelajaran atas talian ini antara feedback yang kita dapat dan bagi sayalah uh, setahun lebih kita menghadapi pandemik ini uh, the learning curve yang begitu steep eh, begitu curam tapi guru-guru kita dapat adaptasikan dengan segera sehingga kan begitu ramai guru-guru kita yang telah pun berada pada level-level uh, yang kita harapkan. Dan sebagai contoh baru ini kita survey guru-guru uh, untuk melihat di manakah tahap-tahap guru. Sebab di bahagian uh, pembangunan profesionalisme guru ini DBPG yang mengendalikan latihan-latihan uh, yang kita rancang untuk cikgu. Uh, kita survey dulu di manakah kedudukan guru kita dari segi kemahiran dalam uh, teknologi digital. Sebagai contoh kita bersama dengan pihak MDEC telah bangunkan instrumen untuk melihat Peringkat-peringkat uh, kompetensi mereka Peringkat asas, pertengahan Dan juga lanjutan Dan kita nak seboleh-bolehnya Kesemua guru kita berada pada level lanjutan uh, Bukan setakat asas lagi dah. Asas ni pada mula-mula tu Kita bolehlah pakai asas Nak nak start off komputer Nak menggunakan tools untuk to mengajar online But now they have to go deeper So banyak proses yang telah kita rancang Dan dengan bantuan uh, partners kita Termasuk juga Microsoft uh, Ada banyak list of courses Yang telah pun disediakan Yang guru-guru kita boleh ambil peluang Sebahagian besarnya merupakan kursus-kursus yang percuma Tak payah bayar apa-apa pun Dan bagi yang advance Yang memerlukan bayaran Kementerian telah sediakan Peruntukan untuk guru-guru uh, ini Mengikuti latihan dan juga uh, Professional certification ini uh, Jadi ini antara perkara asas yang saya rasa penting uh, Yang kita lihat daripada tahun lalu apabila kita mulakan PDPR itu sehingga sekarang uh, Banyak perkembangan positif yang berlaku Dan saya ucapkan taniah kepada guru-guru kita Yang uh, mengambil kesempatan ini Uh, cabaran ini dan diterima secara positif untuk merubah keadaannya negatif menjadi positif dan mereka tidak melihat ini sebagai uh, satu cabaran semata-mata tetapi merupakan satu peluang untuk peningkatan kendiri masing-masing uh, yang itu dulu uh, dai ah uh, okey uh, daripada doktor amar rafi sebentar tadi tentang memandang macam mana pdpr yang berjalan setiap hari daripada isnin sampai jumaat cikgu-cikgu di rumah murid-murid pun di rumah tapi belajar tu tetap ada impaknya kepada pelajar-pelajar semua ini satu benda yang saya pun wah wow, zaman saya dulu tak ada doktor belajar online yeah. pun semua ni kan tapi datang zaman sekarang ni dah belajar secara online kan saya pun tengok family saya uh, anak kecil belajar di rumah kan saya kata wow dia orang boleh fokus belajar online kan ni satu benda yang wow memang pembaharuan dalam sistem pendidikan baik uh, kepada puan Syahida ataupun Kak Syida pula kita nak tanyalah berkenaan dengan Microsoft uh, sebenarnya mm. bila sebut tentang Microsoft ni uh, jaranglah orang tak kenal memang semua orang kenal berkenaan dengan Microsoft dan kalau nak tahu nilah orang di antara orang yang utama jadi Microsoft Team Malaysia Kak Syida. Jadi kita nak tanya berkenaan dengan kelebihan Microsoft ini untuk membantu guru-guru di Malaysia dan juga membantu proses PDPR guru-guru dan juga pelajar-pelajar dalam masa yang sama membantu KPM dalam memberikan pendidikan daripada sudut online yang terbaik. Apa usaha daripada Microsoft ini? Silakan. Okey, terima kasih untuk soalan tu ya Dai. Yeah. Okey, Um seperti yang uh, Dr Mat Rafi dah dah sebut tadi ya yeah, uh, training ya yeah, latihan ataupun uh, you know pendedahan kepada guru ya yeah, uh, semua tools yang ada dalam Microsoft uh, kita dah kita Microsoft ya yeah, telah orang kata um, memberi akses kepada 5.3 million uh, uh, juta murid dan juga empat, lebih pada 400 lebih 400000 guru uh, untuk mereka gunakan Office 365 secara percuma. So Encik Zul dah tadi dah dah juga cover kan dia kata memang percuma. So kami pun bagi latihan percuma juga. Ya. Yeah? Uh, so itu yang paling penting sekali. So um Microsoft mempunyai satu pasukan yang kita namakan Global Training Partner. So this Global Training Partner ah uh, not within Microsoft, dia adalah uh, rakan kongsi Microsoft dan kami bersama-sama akan Uh, apa bekerjasama dengan uh, pihak kementerian untuk menjalankan uh, webinar sepanjang tahun lepas ya daripada bermulanya uh, lockdown bulan 3 tahun lepas sehingga sekarang saya rasa kalau kita combinekan semua uh, training yang kita dah uh, buat untuk guru-guru di KPM uh, di MARA dan juga di uh, kementerian pengajian tinggi ya lecturer juga saya rasa dekat lebih 300 sesi dan semua sesi ni diadakan secara percuma dan online. So maksudnya uh, di sini Dai dan juga doktor tak ada sebab lah kalau cikgu uh, kata macam oh, saya tak tahu menggunakan Teams. Sebab mungkin dia tak tahu yang adanya uh, apa webinar secara percuma yang Microsoft kendalikan uh, bersama dengan uh, pihak uh, KPM uh, selalunya dengan BSTP lah dan juga uh, Microsoft Global Training partner mungkin sebab a uh, hebahan tu tak sampai kepada mereka. Tetapi saya rasa kalau hebahan tu sampai kepada mereka insyaallah mereka akan uh, ikutlah ya. Jadi sebanyak lebih daripada 300. Saya boleh cakap uh, daripada tahun lepas sahaja untuk uh, KPM mungkin kita dah buat 200 lebih tahun ni kita continue juga lagi sebab uh, school are close kan so um, pdpr di apa dijalankan jadi tu guru masih memerlukan se -se sedikit bimbingan um di di pihak uh, di di Kementerian Pengajian Tinggi ya di bahagian uh, universiti uh, apa yang kita buat untuk uh, lecturer-lecturer pensyarah-pensyarah di uh, KPT kita bawakan sama juga konten dia kepada guru-guru um, di KPM dan juga di MARA. So ini menandakan apa ilmu yang dapat daripada Microsoft dan Global Training Partner kami adalah bersesuaian. Maksudnya di uh, Teams kalau kita mengajar Teams tu ya, uh, apa ilmu yang dapat oleh lecturer ya di di IPTA uh, sama juga ilmu tu di, di, boleh didapati oleh guru-guru uh, atau pendidik kita di K, uh, di KPM ya yeah. so um, you, you you're not orang kata rendah lagi pada lecturer tak ada tak ada ya yeah. so you are some of the uh, some of the teachers uh, educator yang kita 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 memang dah kenal mereka dan dia orang ni sangat passionate nak gunakan teknologi some of them are a more advanced daripada lecturer di IPTA dan saya boleh cakap uh, di mana penggunaan teams di IPTA sebanyak 20 uh, Uh, public University dan juga uh, Lebih daripada 30 uh, Politeknik dan juga college community Kita banyakkan 90 lebih uh, Semua kebanyakannya memang Ramai daripada mereka Di antara mereka memang menggunakan Teams So kita nampak dia punya lonjakan Penggunaan Teams tu sebab Microsoft boleh uh, Track ya yeah. uh, Tahun lepas sahaja between bulan 7 sehingga bulan 6 Tahun ni uh, lebih dekat uh, Lebih daripada 600-700 ribu Penggunaan Teams ya. Yeah. So ini menunjukkan memang orang kata dah uh, penggunaan Teams sudah mendapat uh, apa tempat di hati uh, lecturer, uh, orang kata muri, uh, uh, pelajar sekolah uh, uh, pelajar universiti awam, guru-guru uh, kita dan juga murid. So ada soalan saya nampak tadi ada tak macam mana uh, Microsoft ada tak kembangkan uh, latihan kepada murid untuk guna Teams. Kita ada buat kali pertama kita buat eh uh, ya yeah, untuk murid-murid adalah uh, semasa cuti sekolah bulan uh, bulan 6 hari itu So kita namakan kempen uh, tu is um fantastic uh, school break ya. Yeah. Uh, so melalui juga dengan melalui BSTP um last minute tu kita kumpulkan lebih kurang uh, yang mendaftar dengan untuk mengikuti uh, sesi kita tu adalah seramai 10000 murid. Ini last minute tu Maksudnya dia punya planning planning time dia tu dia punya uh, masa tu hanya kurang daripada seminggu sebab BSTP kata boleh dia bagi kebenaran kat kita uh, masa dah cuti sekolah tu tapi kita boleh dapatkan ramai murid uh, mengikuti kita punya sesi tu di mana mereka belajar menggunakan teams semua yang kita uh, apa event-event uh, yang kita macam challenge yang kita beri kepada murid adalah melalui teams jadi dia mereka kena log in ke, uh, ke dalam delima no way dia nak belajar teams on their own tapi kita kata okay ada ID dia lima ada okay baru boleh ikut kita punya aktiviti tu scavengers kita buat kan uh, all of these challenges tu kita buat memang 100% dalam teams ya yeah? so murid-murid cepat dapat memang cepat senang dapat and some of the feedback yang kita dapat adalah uh, saya nak saya nak cikgu saya pun uh, belajar Teams dan juga apa mengadakan kelas PDPR menggunakan Teams. So kami tahu yang ada kekangan di mana uh, internet there's always uh, a challenge, devices is always a challenge, tapi kita apa yang semampu kita. Ya, yeah, semampu kita. Kalau kita nak tunggu everything to be perfect tak tak tahu bila, right? So whatever opportunity kita ada kita kena ambil dan uh, kita kena mungkin em um, uh, lah, uh, mungkin waktu sekarang ni uh, tak ada lagi on demand learning mungkin KPM sedang berusaha nak nak adakan uh, on demand learning sebabnya kalau melalui eTV pun tak mungkin semua uh, murid nak boleh buka channel tiga orang adik-beradik kan nak buka channel serentak mana boleh kan uh, tapi tapi kalau on demand perhaps uh, some of the uh, other countries memang dah ada on demand maksudnya macam mana kita tengok Netflix ya um, kalau uh, macam itulah caranya dia punya model is the same so mungkin uh, guru yang mengajar pada kelas tu Uh, murid tak semestinya ikut kelas tu waktu tu, tetapi uh, waktu yang dia ada device dan internet dia ada akses mungkinlah. Ya, yeah. uh, itu salah satu pendekatan yang mungkin uh, pihak KPM akan ambil uh, uh, mungkin you know within the next few months. Um, tetapi, saya nak uh, saya saya nak saya nak tekankan sini adalah kerjasama di antara Microsoft. Uh, pihak KPM uh, saya, kami selalu uh, bekerja sama dengan BSTP uh, dan juga baru-baru ni dengan ah uh, uh, apa ah uh, Institute Amudirin ya IAB uh, dan juga ah uh, Teacher Community iaitu DC, DCA ya. So kami selalu collaborate bersama dan uh, kalau guru-guru nak mendapat bimbingan daripada mana-mana uh, guru lain yang yang apa Cik Zul dah mention tadi. Kita ada MIE, Microsoft Innovator Educator. Kita ada MIEE. In fact MIEE di Malaysia kita setiap tahun akan naik. Mula-mula saya masuk uh, sektor pendidikan ni uh, iaitu 3 tahun lepas. MIE kita mungkin ada dalam 70 80 sahaja MIEE ya yeah, expert maksudnya pencalunan tu boleh dilakukan setahun sekali jangan uh, miss kalau miss then you have to wait for the next year so tahun lepas kita dapat 200 lebih tahun ni insyaallah number akan naik juga lagi ya yeah? so uh, Michael Lee is also helping to review some of the submission daripada guru-guru ini menunjukkan uh, orang kata cikgu-cikgu uh, dah bersedia dan semakin semakin uh, nak memajukan diri sendiri kan so we're talking about kemahiran digital uh, uh, Dr. Rafi ada cakap kan kemahiran digital sangat ditekankan di kalangan guru kan takkan nak apa ditakutkan sama sebab teknologi dah ada teknologi berkembang devices pun memang akan tiap-tiap tahun akan bertukar dan bertambah baik ya gunakan kesempatan yang ada untuk uh, untuk menimba ilmu so Microsoft ada uh, ada site secara percuma percuma kalau nak guna nak nak training sendiri on, online tapi online lah ya online dan orang kata self paced hari ni belajar 20 minit esok belajar 20 minit boleh pergi ke Microsoft Educator Center ya percuma so online ada orang yang suka you know training secara berkumpulan ada yang suka sendiri-sendiri because it's a self-paced so hari ni 10 minit esok 5 minit lama-lama pandailah dia Yeah. so kita pun ada uh, ada uh, apa free platform uh, untuk cikgu-cikgu dapatkan uh, content dan juga belajar sendiri teknologi uh, iaitu Microsoft Educator Center dan last kali saya kata apa-apa yang training Microsoft buat seperti yang kita sedang uh, ini uh, sedang buat sekarang ni ya itu webinar. Uh, kita bukan buat macam sekali setahun, sekali sebulan tak. Memang saya katakan beratus-ratus dah kita buat ya. Uh, ada yang dah masuk TV pun kan ada yang apa is is covered by uh, Astro if I not mistaken. So memang dah dah banyak sangat-sangat kita kita adakan dan kita akan continue kita tak akan stop di sini. Walaupun sekolah dah buka dah buka, macam tahun lepas sekolah buka kejap, kita continue juga adakan sesi seperti ini. Supaya uh, Puan, Puan Shida punya suara dia tak tak keluar ke? Ah uh, boleh tertutup mikrofon tu. Okey, apa dah lama ke? Dah lama uh, baru, ke? Baru baru je, baru je. Oh okey, okey. Okey, kembali kepada Dhani. Okey, baik. Okey, okey baik. Okay. Okay, um terima kasih Puan Shida uh, atas pencerahan berkenaan dengan uh, Microsoft sebentar tadi dan bagaimana Microsoft uh, membuat pelbagai inisiatif untuk membantu guru-guru dan membantu KPM dalam uh, memberikan uh, PDPR yang terbaik kepada murid-murid dan uh, kesan daripada Uh, pandemik ini memanglah terasa dengan uh, mendalam kepada guru-guru dan pelajar-pelajar berubah 360 darjah daripada kita punya cara belajar yang asal duduk di depan cikgu uh, sekarang duduk di depan laptop dan mengadap guru dalam keadaan alam maya jadi uh, kepada penonton-penonton yang uh, mungkin ada nak bertanyakan soalan kepada dua <coughs> panel kita pada malam ini boleh kita jawab seringkas dan boleh tulis di ruangan komen soalan-soalan yang ingin anda tanyakan kita akan jawab uh, mungkin dalam dua soalan seringkas dan selepas itu kita akan Pergi kepada sesi cabutan bertuah Baik, um, kita lihat mungkin ada soalan daripada penonton-penonton Sebab uh, kebanyakannya berkongsi Berkongsi uh, dia orang punya luahan dan juga uh, Sebut tentang apa yang mereka alami Tapi uh, persoalan belum lagi ada dari penonton-penonton Jadi mungkin penonton-penonton ada soalan yang ditanyakan Boleh, jadi uh, mungkin uh, secara penghujung ini uh, Kalau tak ada soalan kita akan pergi kepada uh, rumusan Uh, untuk program kita pada malam ini berkenaan dengan uh, pembelajaran secara online Dan bagaimana untuk memberikan impak yang lebih berkesan kepada proses PDPR khususnya Jadi uh, mula sekali saya nak serahkan kepada Dr. Ahmad Rafi Untuk berikan sedikit semangat kepada guru-guru untuk mendalami uh, uh, teknologi dengan lebih mendalam Supaya dapat uh, membantu proses PDPR di rumah, silakan okay, Terima kasih Dr. Azrin uh... Saya nak tambah sikit yang tadi Puan pensyarah sebut tentang uh, self paced yeah. learning itu. Itu merupakan salah satu perkara yang yang um, kekuatan dalam pembelajaran digital. Kerana dengan adanya teknologi ini membolehkan kita memilih untuk belajar mengikut rentak kita sendiri. And people learn in different ways dengan kaedah-kaedah pembelajaran macam disebut tadi ada orang suka yang bersendiri kan? dan suka dengan group, dengan cohort, dengan kawan-kawan, satu -kawan. group. Uh, di masa lalu Uh, kebanyakannya program yang kita buat, latihan-latihan datangnya dari atas, daripada KPM KPM merancang, ada kursus uh, 60 orang, 100 orang 20 orang, so agensi-agensi melaksanakan latihan akan panggil IPG akan panggil, BPG akan panggil, IAB bahagian-bahagian, uh, serta JPN, panggil cikgu, ke cikgu kena hadir kursus-kursus ini kita sebagai guru kat sekolah kita diarahkan menghadiri kursus-kursus tapi sekarang, kita dapat uh, we are being empowered to learn on our own. Kita cuma cari dia kat mana yang ada. Dan memang ada banyak. Eh, dia tidak terhad kepada apabila kita menguasai kemahiran digital ini, bukan sekadar kita belajar untuk belajar teknologi digital. Apabila kita master teknologi ini, kita boleh dapat macam-macam lagi bidang yang ada di seluruh dunia. Kan? Kalau untuk cikgu lah sebagai contoh. Katalah guru bahasa Inggeris. Uh, dengan ada kemahiran sedikit asas pun dah cukup bagaimana menggunakan Uh, tu secara online ini pergi ke katalah uh, di LTC yang menawarkan kursus-kursus on demand. Dia ada kursus uh, melalui portal improve untuk guru-guru meningkatkan kompetensi daripada CFR. Katalah dia ada B2, dia akan naik nak pergi C1, nak pergi C2. Ada modul-modul yang dirangka khusus untuk guru meningkatkan kompetensi mereka dalam bidang pengajaran bahasa Inggeris. Yeah, jadi kalau cikgu biologi, cikgu matematik, ada banyak dan saya sendiri antara perkara yang saya selalu lakukan uh, saya amat hargai usaha guru-guru uh, seperti mana uh, grup yang ini digital classroom dan juga uh, grup cikgu tube mereka menyediakan banyak bahan-bahan pengajaran dalam online yang boleh digunakan oleh siapa-siapa sahaja ada yang keluar listing dengan semua tajuk daripada prasekolah sampailah tingkatan 5 kan ya, jadi saya bila ada masa ada masa lapang saya akan masuk kelas-kelas ini dan dan yang mana yang open Uh, saya akan masuk dan observe apa yang cikgu ajar. So ramai lah cikgu-cikgu digital uh, terutama kumpulan Stavangers ni mungkin tahu saya akan masuk bukanlah nak nak mengendap ke apa kan tapi orang buka <laughs> orang apa dalam Facebook sebagainya tengok cikgu Romi macam mana dia ngajar kan begitu hebatnya sampai anak-anak tu seolah-olah berada di hadapan dia dalam kelas yang sama kan tengok macam mana cikgu Helmi mengajar kan dengan pendekatan yang yang mudah tanpa benda yang uh, teknologi yang terlalu complicated benda yang simple yang asas yang paling penting anak-anak itu dapat belajar daripada guru. So kesimpulannya saya rasa dia betul, uh, bertitik tolak kepada diri kita sendiri. How do I want to change myself? Itu antara persoalan utama yang kita perlu soal. Yes, kita akui ada banyak cabaran. Dalam komen-komen kita dengar tadi ramai juga yang sebut cabaran bukan setakat guru. Cabaran kita sebenarnya cabaran kita sebenarnya adalah pada anak-anak kita yang berada di rumah. Untuk guru mudah kita boleh ajar, kita boleh buat kursus Cikgu-cikgu kita eh motivated untuk belajar sendiri, untuk cari sendiri, keluar duit sendiri, beli laptop, beli surface dan sebagainya. Tetapi anak-anak di rumah, khususnya yang berada pada kumpulan yang B40, sekolah anak-anak yang berada di kawasan pedalaman, bagaimana untuk mereka? Yes, pelbagai agensi, kerajaan sedang berusaha, kerajaan, pihak NGO, GLC dan sebagainya cuba bantu seboleh-bolehnya untuk sampai kepada mereka. That is one challenge by itself. Tapi kita yang ada akses kepada digital, ada akses internet, uh, kita kena guna dan kita kena berubah. Saya sendiri sebagai cikgu lah. Kan? Apabila saya tengok cikgu-cikgu kita, oh semua dah, dah boleh menggunakan digital dengan baik. Masing-masing uh, set up uh, mobile uh, studio di rumah masing-masing. Saya pun set up jugalah. Set jugalah kat sini. Belajar macam mana nak buat kan. Belajar sendirilah. Kan? Saya sibuk dengan mesyuarat hari-hari kan. Tak sempat pun nak pergi kursus dan sebagainya. So I learn on my own. Bukannya susah Buka je YouTube There's a lot of things to learn Kan cikgu tengok Pakai apa OBS lah Menatang apa pula OBS ni kan <laughs> Ikuti je kursus Dalam tu So it's a self-paced learning So I learn how to To do that And then Boleh set up sendiri So my meeting ke Ada sesi, sesi webinar Sebegini Saya boleh buat sendiri Tanpa perlu uh, Team technical saya Untuk bantu lah Dan uh, Kita belajar lah So kalau Di peringkat saya Di pengurusan tertinggi Yang sebut dengan pengurusan Dia buat perusahaan mencari jalan bagaimana untuk belajar lagi uh, dalam bidang-bidang teknologi terkini apatah lagi guru-guru yang akan menggunakan uh, kemahiran ini untuk mengajar kepada anak-anak kita. Jadi saya alu-alukan, saya galakkan cikgu-cikgu kita uh, terus belajar. We need to learn. And saya PhD saya dalam uh, digital learning sebenarnya. So 20 20 years ago I teach online untuk pelbagai program di US. So saya sangat-sangat gembira <laughs> walaupun dalam keadaan pandemik ini uh, kita cepat berubah, dapat melaksanakan sesuatu yang setara dengan negara-negara maju di dunia. So, syabas saya ucapkan dan saya galakkan uh, kerjasama yang erat antara guru dengan uh, pihak swasta, dengan NGO uh, untuk meneruskan usaha-usaha se sebegini. Kami di KPM, insya Allah kami akan bantu dengan uh, pelbagai program, khususnya di bawah uh, dasar pendid pendidikan digital yang baru kita uh, sempurnakan. Dan dalamnya ada banyak program-program di, sa di, di, di samping penyediaan infrastruktur, peralatan, aspek pembangunan guru lah di bawah tanggungjawab saya. Uh, ada banyak, beribu sebenarnya uh, kursus yang telah dirancang uh, oleh agensi-agensi berkaitan untuk membantu guru-guru kita meningkatkan kompetensi digital. Berbalik kepada diri kita sendiri, how am I going to change myself? Kalau kita masing-masing ambil uh, pendekatan sedemikian, saya yakin 432,000 guru-guru kita Di seluruh negara Akan dapat meningkatkan Diri mereka masing-masing Terima kasih Dari Azri Baik terima kasih Dr. Abang Rafi Atas uh, semangat Dan nasihat Diberikan kepada guru-guru Di Malaysia pada hari ini Dan pastinya Menonton kita Dapat satu semangat baru Untuk belajar IT dengan lebih mendalam Khususnya untuk PDPR Baik um, Kita juga ada soalan Untuk uh, Kak Syida kita Daripada sahabat kita Di YouTube Yang bertanyakan soalan Dari Khalafiz Zamani Binti hmm. Muhammad Zawawi Dia kata Assalamualaikum Puan Macam mana waalaikumsalam. untuk Waalaikumsalam uh, Waalaikumsalam Macam mana untuk <laughs> Mengikuti Training bersama Microsoft Educator Center ah, Itu soalan ah, Silakan Okey okay. Uh, okay. Secara ringkasnya MEC yeah. ni adalah a Platform Online ya yeah. so semua konten content yang berkaitan uh, berkaitan teknologi untuk menyokong guru-guru uh, menggunakan teknologi secara efektif di dalam uh, classes ataupun to conduct online learning uh, ada terdapat di dalam MEC Ya, yeah. so boleh pergi online uh, Microsoft Educator Center. Uh, kalau nak lebih lanjut mengenai, okay, macam mana uh, apa yang ada batch-batch berapa saya dapat? I mean, basically bila bila ambil, ambil online classes ni kan, online training ni apa so mesti ada assessment. Dapat assessment uh, lulus dan dapat point. So cukup point tu sebanyak satu ribu dah boleh jadi Microsoft educate uh, Microsoft uh, innovator educator. So it's a certified MIE basically. So certification. So apa yang cikgu-cikgu suka bila masuk MEC ni adalah banyak sangat banyak sangat banyak-banyak banyak sangat content dan juga dia orang boleh belajar benda baru. Lepas tu boleh ada assessment, ada quizzes at the end akan tengok uh, akan track dia punya uh, dia punya kefahaman lah, ya. Yeah? Dan bila bila lepas lulus dapat point dan boleh dapat certification yang Cik Zul kata tadi. Design sendiri digital oleh uh, Vice President Education uh, Microsoft USA ya yeah? Microsoft Corp, iaitu Mr Anthony Salsito ya. Yeah? So itu adalah orang kata mukadimah atau permulaan untuk uh, mengenali uh, apa teknologi-teknologi uh, Microsoft. Kemudian ada banyak lagi peringkat uh, kita uh, macam recently cikgu a uh, cik, ada few cikgu daripada sekolah uh, Kebangsaan Taman Bukit Indah Johor. Uh, mereka ambil certification ya pensijilan yang lebih daripada tu. So dinamakan Microsoft Office uh, specialist uh, ni memang kena belajar lah ya kena belajar kena belajar macam mana word tu excel powerpoint uh, microsoft outlook access semua tu kalau nak dapat sertifikasi yang tinggi ni sebab nilainya adalah sangat tinggi sebab kalau dah certified ni boleh mengajar dah ya yeah? orang yang ni mengajar dan dan collect payment fees pun tak apa sebab dia memang orang kata certification yang a um, bertaraf antarabangsa lah yang memang susah nak dapat orang kata professional kat luar sana pun ambil juga uh, this kind of certification ya uh, so um, saya welcome kalau nak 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 tahu lebih lanjut pada uh, berkaitan dengan EMC uh, boleh emailkan kepada kami uh, mungkin uh, Cik Zul nanti boleh kongsikan ataupun mungkin uh, rakan saya uh, Puan Firus mungkin boleh kongsikan juga uh, di mana nak dapatkan link tersebut ataupun boleh juga menghubungi Puan Firus ya Aha, itu dia baik. Um, boleh hubungi Puan Fairuz sebentar tadi ataupun hubungi Puan Shida untuk mengetahui macam mana nak join MEC ya baik. Um, dan uh, seterusnya mungkin ada satu lagi uh, soalan daripada sahabat kita ini mungkin sebagai penutup lah untuk uh, Puan Shida tadi pun Doktor Rafi dah buat uh, penutup bagi Doktor Rafi jadi penutup untuk Puan Shida sendirilah uh, macam um, ada dia tanya pun soalan rentetan daripada soalan tadi. Dia kata Puan Shida tak ada voucher ke untuk ambil exam Certificate Educator katanya. Oh. <laughs> <Aduh>. Boleh dibincang. <laughs> boleh dibincang. InsyaAllah. Conteklah Puan Firuz. Nanti kita uh -huh. boleh bincangkan sebab I think memang ada uh, banyak orang kata request lah daripada cikgu-cikgu sebab kalau dia dah dah kenal content uh, hmm. dia dan dia kenal Microsoft tu macam mana kan. Dia... Ramai juga cikgu yang kata Okay, orang kata You know Once they fall in love lah huh? Once they know Microsoft They fall in love Dia <laughs> nak lebih lagi kan uh, InsyaAllah hmm. Boleh dibincang Baik, okay InsyaAllah boleh dibincang Dan uh, sedikit kata-kata akhir Daripada Puan Syida uh, Untuk rumusannya. Okay, saya nak ucapkan uh, Ribuan terima kasih Kepada uh, Dr. Rafi Uh, kerana kesudian untuk hadir pada malam ini untuk merasmikan uh, webinar ya webinar series kita uh, yang Microsoft uh, ini adalah hasil kolaborasi Microsoft dan juga DC uh, Digital Classroom uh, so ini merupakan uh, orang kata uh, salah satu yang dinanti-nantikan oleh ramai guru sebab tahun ni kami nak buat sedikit pembaharuan apa pembaharuannya sama sekali kita ada dai lah. Ha. Ah, kita dulu kita dulu buat sendiri-sendiri saja. Ha ah, orang internal saja maksudnya. Kan no. <laughs> Selalunya Microsoft lepas tu cikgu Aman dan juga DC lah. Ha ah, yang DC admin ya. So tahun ni ada selebriti Itu yang lainnya. Number 2 uh, kita tak akan fokus lagi uh, kepada satu sahaja topik. Maksudnya kalau kita selalu buat training kita akan buat training Uh, Microsoft uh, Teams. So satu kelas tu satu ha uh, macam sesi tu kalau dua jam, Dua jam kita cover uh, Microsoft Teams. Tahun ni kita tak buat macam tu. Tahun ni kita nak buat macam nak orang kata imersif. So imersif tu maksudnya macam kita nak try imitate macam mana uh, uh, apa ha seharian eh, seharian uh, yang cikgu lalui. So kehidupan harian dia For example sebagai guru Pagi-pagi nak pergi kelas Kalau sekarang ni digital learning kan PDPR okey. mungkin di rumah lah Tapi kita nak try emulate dan simulate kan Bagaimana cikgu tu menggunakan teknologi uh, Seharian uh, jadi tu kita nak kita satu hari tu mungkin takkan nak guna Teams saja satu hari kan mesti ada combination of oh dia nak baca email dia nak buat um, mungkin nak buat preparation untuk dia punya classes prepare PowerPoint kemudian ada buat uh, dia susun dia punya nota dalam OneNote ya yeah. uh, so all of that will be combined ya yeah, kita nak combine kan sebab kalau combine baru cikgu tu boleh nampak macam ah memang saya buat macam tu hari uh, tiap, tiap hari pun ah okay so now uh, beginilah caranya untuk gunakan teknologi dan apply teknologi effectively mungkin uh, ujung tahun nanti cikgu akan sibuk dengan RPH kan a ha, boleh guna Teams untuk ERPH macam mana a ha, okay boleh kita akan tunjukkan juga nanti dalam sesi yang akan datang so ini adalah kesempatan yang terbaik untuk guru-guru mempelajari benda yang baru dan juga kalau yang yang dah yang dah tahu dah terer mungkin refresher ya yeah, refresher dengar daripada guru-guru lain macam mana mereka menggunakan teknologi so is part of best practices uh, tak salah kan kalau um, belajar daripada orang lain uh, timba ilmu daripada orang lain uh, insyaallah uh, orang kata yang berkongsi tu pun akan bertambah ilmu yang orang yang mendengar tu pun boleh tambah ilmu dia dan boleh berkongsi juga dengan orang lain uh, itu saja saya harap uh, yang semua yang hadir pada majlis kita malam ni akan turut serta mengikuti 10 sesi kita yang akan datang ya yeah? okey itu saja daripada saya daripada Microsoft dai kembali kepada dai Baik, terima kasih diucapkan setinggi-tinggi perhargaan kepada Dr. Abad Rafi dan juga Puan Syahida ataupun Kak Syida kita pada malam ini dari Microsoft yang mana memberikan satu buka minda kepada guru-guru dan juga rakyat Malaysia untuk mengetahui dengan lebih lanjut macam mana kita nak menggunakan teknologi di dalam pekerjaan kita. Bukan sekadar kita bincangkan ini tentang PDPR saja ataupun mengajar secara online saja, tapi dalam urusan kerja kita, apa yang kita nak lakukan dalam kehidupan seharian kita, pastikan dalam dalam tempoh pandemik ini kita gunakan teknologi sebaiknya dan malam ini kita macam saya janjikan sebentar tadi <laughs> macam saya janji tadi saya kata kita ada cabutan bertuah untuk 10 pemenang yang akan kita bawakan pada malam ini jadi mari kita lihat siapakah 10 pemenang yang akan memenangi hadiah cabutan bertuah. Dan hadiahnya saya pun masih lagi ternanti-nanti daripada pihak Rustia apakah hadiah yang akan diberikan kepada 10 pemenang pada malam ini. Ha ah, kan, sambil-sambil duk tengok siapa pemenang pada malam ni, saya pun duk tengok juga. Saya punya uh, chat WhatsApp saya, saya nak tahu juga apa hadiah yang akan dimenangi. Jadi saya pun nervous, penonton-penonton nervous. Jom sama-sama kita lihat siapa yang akan memenangi cabutan bertuah. Jadi jom kita silakan untuk nama yang pertama. Silakan Cikgu Aman Oh! Baru saja sebut nama pertama dah pun keluar ya. Yang pertama nama untuk cabutan bertuah pada malam ini adalah um mungkin cikgu ni ya. Cikgu Ahmad Syaifulllah Muhammad. Ya, tahniah diucapkan kepada Cikgu Ahmad Syaifulllah ya. Nanti kita akan hubungi untuk berikan hadiah. Dan sudah bersedia ya. Untuk yang kedua siapakah dia? Du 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 Ya, ini dia. Jap. Dia sebab screen saya agak kecil sikit. Saya kena baca rapat sikit ya. Ah Matabi Ramasami. Wah, wow, ini yang kedua ya. Nama yang akan dapat cabutan bertuah pada malam ini. Aha, yang ketiga pusing lagi. Yang ketiga kita akan uh, melihat nama Tana Lechumi anak perempuan uh, McCurty. Ya, ini nama yang ketiga eh pemenang cabutan bertuah pada malam ini. Tahniah diucapkan dah ada tiga pemenang, Tujuh lagi bakal kita saksikan. Siapa? Mari kita lihat siapa yang kena. Oh, macam biasa dengar ayat tu ah. <laughs> Baik, <laughs> seterusnya kita akan berikan kepada Rus Azvan binti Ramlan. Tahniah nama keempat pada malam ini. Subhanallah. <laughs> Baik, untuk yang kelima, siapakah dia? Putar-putar putar-putar dan namanya No Nur Maya binti Ismail. Tahniah. Kita punya penonton bertuah pada malam ini. Nama yang kelima. Jangan risau. Ada lima nama bakal kita umumkan lagi. Siapakah dia? Jom kita saksikan. Baik, seterusnya. Nama yang keenam. Puan Mazni binti Muhammad Arshad Elias Muhammad No. Tahniah diucapkan pemenang yang keenam. Dan yang ketujuh pada malam ini. Ya, itu dia Dr. Rafi dan juga Puan Shida. Kita ada pemenang kita yang ketujuh, Abdul Razak bin Ismail. Tanya bertuah pada malam ni. Masuk duduk satu jam setengah. Tengok kita punya bajet perasmian. Tengok-tengok. Aik, balik bawah hadiah. Itu dia namanya rezeki tuan-tuan. Baik. Dan yang ke-8 siapakah dia? Kita bersama dengan nama Zalina binti Zakaria. Tanya juga diucapkan nama yang ke-8. Ada dua nama lagi. Siapakah dia? Yang ke-9. Dum dum dum. Dimenangi oleh Jaafar binti Jaafar binti Jaam. Tahniah diucapkan kepada Tuan Jaafar dan yang ke sepuluh Yang terakhir Siapakah Yang bakal memenangi hadiah Pada malam ini Dipersilakan Nama yang ke sepuluh Yakni Puan Nurul Ashikin Binti Jaafar Lengkap Sepuluh nama Pada malam ini Pemenang cabutan Bertuah Jadi Wah, tanya, um, tanya. Hadiahnya apa Hadiahnya apa um, hmm. Jadi kita Nak tanya sekejap eh, Kepada Cikgu Aman eh. uh, Assalamualaikum Cikgu Aman orang duduk tanya ni eh, Apakah hadiah Untuk pemenang-pemenang ah, Itu dia dia orang tanya dapat surface ke? Ah, ah, dia orang tanya dapat surface ke? Dia orang kata dia orang kata kalau tak dapat surface pen pun jadilah dia orang kata. Ah, <laughs> uh, Cikgu Aman, uh, apakah hadiah Cikgu Aman? Ah, tu dia. Macam Puan Shida tadi kata, dah surface tu dah betul tapi betul 10, 10 10 pemenang ini bakal memenangi bags ya, bags pula ada bag eksklusif dari Surface. Bags eksklusif Surface. Wah, itu. Mungkin malam ni menang bag. Minggu depan mungkin dapat Surface-nya pula. Ya, itu kan. Jadi, jangan lupa kepada 10 nama penang ni kita akan kontak untuk kita berikan hadiah untuk cabutan bertuah ini. Jadi, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Ahmad Rafi atas luangan masa pada malam ya. ini bersama dengan kita merasmikan majlis perasmian webinar Modern Classroom. InsyaAllah semoga bermanfaat kepada semua dan terima kasih kepada Puan Nur Syahida ataupun Elias Kak Shida yang bersama dengan kita pada malam ini yang memberikan penerangan tentang Microsoft juga tak dilupakan kepada Cikgu uh, ataupun Tuan Zulhilmi dan juga Cikgu Aman uh, yang bersama dengan kita sebentar tadi kepada penonton-penonton jangan lupa untuk set anda punya jam ya anda punya jam uh, dan juga kalender anda sub Sabtu minggu depan bermula sampailah 10 kali Sabtu kita akan bersama tepat jam 9 malam di hadapan laptop ataupun gadget anda saksikan kita satu jam setengah untuk perkongsian-perkongsian dan kami jamin lepas saja 10 sesi itu anda akan menjadi mereka yang cakna ataupun mindanya IT kelas pertama wow itu dia baik terima kasih baik. ucapkan kepada semua penonton yang isi link tadi tahniah kita ucapkan jadi kita akan berjumpa pada minggu hadapan pada hari dan waktu yang Bersama bersabar dengan saya lagi dai Azrin insyaallah. Jadi assalamualaikum. Semua. <laughs> Terima kasih Kasian semua. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Okay. Selamat malam assalamualaikum. dan selamat berhujung minggu. Bye bye. Hi, assalamualaikum. My name is Wan Zanaria. And this is about my digital journey. My Surface and I Microsoft Surface help me to be more efficient and more productive. It is small, portable and lightweight. I can do work anywhere and anytime. Long-lasting battery allows me to conduct few hours of online classes without worrying needing a power supply. Microsoft Surface improved my teaching in class. Using Microsoft wireless display adapter, I could walk around the class instead of stuck in front of the whiteboard. I could interact with students at the back of the class and this helped them to focus to what I was teaching. Using digital ink with Microsoft OneNote, my teaching has become more organized and efficient. I do not have to worry about losing my teaching notes because OneNote automatically syncs everything to the cloud and organize everything just like a paper file. During class, I can insert annotation, notes and additional information directly to the notes i can be efficient with my time because as a math teacher typing mathematics formula can be stressful and time consuming with ink equation i can just write the formula by hand and it will automatically insert it to my documents microsoft surface has opened up many opportunities for me I would encourage all teachers to start now to embrace classroom digitalization and to prepare our students to face industrial revolution 4.0. Thank you Microsoft Surface